warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, good morning semua. Selamat Hari Raya. Semoga hari ini lebih baik daripada yang semalam. Semoga kita diberikan kesihatan yang baik, dilimpahkan rezeki yang curah-curah untuk kita nak teruskan kehidupan kita hari ini. Semoga dipermudahkan segalanya, insyaAllah. Alhamdulillah, Allah bagi saya kesihatan yang baik untuk saya nak manfaatkan kehidupan saya dengan diisi benda-benda yang bermanfaat dan tak salah, ilmu yang saya ada, pengalaman yang saya ada, saya kongsikan bersama. Setelah lama juga saya bercuti daripada live. Saya tak buat live sebab apa? Sebab saya rasa saya nak rehat, saya nak tenangkan fikiran, saya nak saya nak info, okay? Sebelum raya, saya tidak ada istilah untuk nak raya-raya. Tapi selepas, saya akan bercuti selepas raya. So, saya ambil kata dua banyak hari juga lah saya tak buat lah. Daripada hari Jumaat lagi, Jumaat, Sabtu, Ahad, Isnin. Dan hari ini saya kembali walaupun lewat, sepatutnya saya buatlah 9.30 tapi saya lewat masuk 10.30. Sepatutnya esok baru saya buatlah tapi saya rasa agak keboringan sebab saya tak tahu nak buat kerja dah. So sambil-sambil kata saya nak dekorkan satu biji kek ini, tak salah untuk saya share kan, tak salah saya buatlah kot. Siapa yang nak saya, siapa yang merindui saya, siapa yang merindui saya, saya memang minat memasak je kot. Dia ada banyak memasak ni, masak ke apa? Masak kek ke? Masak, macam mak saya yang minat untuk masak. Yang masak macam nak kata untuk makan tengah hari, makan malam, gitu. Sengaja dia minat masak ni, masak buat kek. Dia minat lagi ni. Salam Noris. Waalaikumsalam. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya Noris team. Semoga dipermudahkan segala urusan. Lama cuti, rindu, nak tengoklah. Siapa rindu saya? Aduh. Saya pun agak keboringan dah hari ni, so saya masuklah. Masuklah kata dia. Walaupun hari ni sepatutnya cuti lagi. Cuti lagi, esok baru. Tak ada okey, saya tak okey. Esok baru ni saya baru masuk kerja. Tapi saya masuklah. Banyak kerja tak tinggal 2, 3, 4 hari ni, kerja ni. Tak apalah, hati saya tu nak cuti-cuti lah. So, clear tak saya punya live? Lama dah ni. Asal macam janggau pula. Dah lama dah tinggal live ni. Asal macam, 2, 3, 4 hari dah tinggal live ni. Rasa macam, janggau lah pula. Asal macam nak buat live ni. Cuba kata, bila kita dah tinggal live ni, rasa macam sempuk lah sikit. Ya, dah. Sempuk sikit nak buat live. Tapi kalau dah buat dah, okey. Kalau buat sentiasa, okey. Tapi kalau dah lama tinggal, lama pun, maaf satu, dah lebih kurang dalam 2, 3, 4 hari jugalah. So, macam janggal sikit nak buat live. Macam, macam kekuatan tu kita kena ambil balik. Kena kumpul balik nak buat live. Gitu deh. Saya rindu. Selamat pagi, Nori. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya juga. Assalamualaikumsalam. Selamat Hari Raya, Nori. Selamat Hari Raya juga. Tahun ni kan tak boleh pergi mana juga. Okay. Macam saya pun, tak ada, saya nak buat live pun macam, paling juga tengok, ish, macam, yelah, macam hamba weh dok. Hamba sebab saya, rumah saya tak ada orang. 2, 3, 4 orang je. So, macam nak buat live pun macam, macam, yelah, you all mesti nak tengok buat saya buat live ni macam dalam keadaan kegembiraan, dalam suasana yang ni, muk raya. Tiba-tiba kalau you all tengok saya lah, cik, hamba ni ni, tak. So, sebab tu lah saya nak, tak apalah, tak buat live lah. Rehat-rehat sepenuhnya. Okay, rindu Noris team. Selamat pagi dah, selamat Hari Raya, Adi Fitri Noris. Akak ni tengok live dalam pita tunggu, tunggu orang dalam pita, tunggu orang rumah. Salam Syawal Noris, salam Syawal juga. Selamat Hari Raya, selamat Hari Raya. Rindu juga. Saya pun rindu juga nak buat live, rindu yang kata. Lagu manalah pokok ni tu lah kata. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Okay. So, untuk pagi ni sambil-sambil saya kata saya buatlah ni sambil-sambil saya nak dekorkan satu biji kek. Kek kata kek red velvet. Dan kek ni sepanjang saya
saya buat bisnes, inilah kek yang paling kata the best seller. Tiga the best seller, kek coklat moist. Memang, auto memang tak boleh nak take, kata dia. Tak boleh nak disangka lagi saya punya kek coklat moist. Hanya saya yang tahu benda ni sebab saya bermulanya benda ni adalah daripada saya. So, saya bermula daripada kek coklat moist dan sampailah sekarang, alhamdulillah, permintaan untuk kek coklat moist memang sentiasa ada. Walaupun saya dah tak pergi menjaja dah. Macam dulu saya pergi menjaja, so saya tahulah. Okey, bila menjaja ni saya tahu okey, hok ni permintaan yang lebih tinggi hok ni. So saya boleh kata simpulkan sepanjang saya menjaja, sepanjang saya buat bisnes, kek antara kek tiga kek lah yang paling top, yang paling mendapat tempat di hati orang kita, terutamanya macam saya kalau macam Kelantan ni banyak orang Melayu. So saya boleh tengoklah, okey, orang Melayu suka yang ni, orang Cina suka yang ni, orang India suka yang ni. Tapi bila saya saya buat bisnes ni, saya boleh simpulkan kek yang the best seller adalah kek coklat moss, kek carrot dan red velvet. Itu memang tak boleh nak nafikan, dan itu daripada saya lah, daripada pengalaman saya. Saya tahu orang lain macam mana, tapi itulah pengalaman saya bila mana saya menjaja. So saya tahulah, okey, kek ni paling top. Kek ni paling top, kek ni paling mendapat tempat. Dan setelah saya buat bisnes dah lebih daripada 5 tahun dah saya buat bisnes dalam bidang bakery ni. 3 tahun lebih saya buat secara menjaja. Dan memang kek ni tahulah, mendapat tempat, sangat-sangat mendapat tempat di hati orang, terutamanya orang Melayu. Memang dia tahulah dia suka, sebab mungkin kek yang saya hasilkan ni lain daripada lain. Apa yang lain adalah kek ni bukan kek span. Okey, kalau macam kek saya, kalau you all tengok, bukan kalau kek spa tu kek biasa je, tapi yang ni adalah kek premium, kek yang kata bukan daripada tepung sponge mie, tapi daripada campuran butter. Yang ni saya buat fully butter cup, dan campuran dia of course gula caster dan brown sugar, gula perang. So campuran dia saya tak masukkan cuka. Itu yang lain daripada lain lah, yang kata perbezaan saya punya resepi dengan yang lain. Seumur kecek banyak dah. Lawak kena kata ni. Ha. Okey. Seumur kecek banyak. Lepas tu nak kecek ke apa tu? Nak explain lah. Kalau anda katalah you all nak buat bisnes, you all boleh ambil lah. Macam saya boleh simpulkan tiga jenis kek yang paling top. So you all boleh gunakan. Yang ini memang daripada saya, lillahi ta'ala, ikhlas daripada saya. Tiga paling top sepanjang saya buat bisnes, kek coklat mousse, carrot, red velvet. So sekarang ni tengah promo saya punya single PJJ saya RM9 saja. 90% kot persen orang kata potongan, hanya RM9. You all dapat kek ni boleh buat skala lebih. Kek ni memang satu adunan dia akan dapat skala lebih. Dan kek premium biasa akan jual RM100 dan ke atas. Kek ni, sebab kek ni bukan kek spa deh. Yang ini adalah kek premium. Bukan kek spa bodoh-bodoh gitu dok deh. So benda ni lain daripada lain. Sebab itulah kita boleh jual dengan harga RM100 dan ke atas. So you all bayangkan, boleh jual RM100 ke atas. You all join saya punya PJJ hanya RM9. Berapa puluh kali ganda weh. You all dapat kata keuntungan, tak rugi. Ilmu ni saya kata ambil lah. Saya dah share you all one by one. So guna pakaikan sebaik mungkin. Manfaatkan ilmu yang saya share. Sebab benda ni memang saya buat daripada kata saya buat sendiri. Saya tunjuk dekat you all sendiri. Mungkin saya ciplak daripada tempat lain, saya buat PJJ dok deh. Itu memang ikhlas saya buat sendiri. Sebab saya nak you all faham rentak saya. Gitu deh. Sebab saya nak you all faham rentak saya. So
You all follow je one by one. Okay, saya masuk gun ni, you all masuk gun ni. Saya masuk gun ni, you all masuk gun ni. Gitu je dek. Senang, sangat senang. Kok payahnya sebab you all, oh, buat gini. Lepas tu you all pun panas-panas diri. Okay, awak. Apa lah tak jadi. So, you all kena pastikan buat yang macam ni awak dek. Gila lu. Ingat tak ni korang. Jembul. Jangan buat kerah, weh. Kerah-kerah ni. Haa. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Potongnya iyo 90% ku. Sama kecik banyak. Dia nak kecik ke dia. Tahulah. Jadi macam kita dah biasa. Okay. Bila kita buat lah macam. Dah. Lah. Okay. Kalau tak bercakap. Bukan nyaman lah. Norris. Haa. Saya memang dapat dulu lagi. You kita kalau nak buat bisnes ni memang kena banyak kecik. Gitulah kecik dia ni. Kalau you all nak buat bisnes, kalau orang tanya. Berapa ni? RM9. Pam, gitu je. Tak boleh. Tahu dah, tak boleh. You all kalau you all nak buat bisnes, you all baru nak belajar, you all nak belajar, you all kena praktik bercakap. You all kena praktik bercakap. Sebab apa? Sebab nanti kalau you all orang tanya you all, ni berapa ringgit? RM9. Dengan retak muka you all tu, you all rasa orang nak beli tak? Tak. Sebab apa? Sebab biasi muka sangat memainkan peranan bila you all nak buat bisnes. Sebab kalau you all kata, RM9 kak, buat ni game. Fair tak? You all cuba explainkan dekat orang betapa sedapnya, betapa syoknya, betapa tingginya value yang kita keluarkan. Gitu dek, buat bisnes. Bukan kata, RM9. Dengan retak mukanya, you all rasa nak beli. Kenapa aku tengok yang ni? Eh, rasa macam, Perak. Retak. Orang kata air muka seorang buat bisnes ni sangat mainkan peranan. Kalau muka tu RM9. Bunga kita tak sih ke? Kita kena orang kata murahkan dengan senyuman. RM9 sis. Oh ni ke? Sangat best lah gini-gini perak. Ah gitu. Mana ni? Amo tak buat lah ni. Okay, so Bila mana you all nak buat, you all boleh ambil lah. Kalau macam saya bagi tahu, okay, 3 paling top. Loan ni RM9 kot. 3 baru berapa? RM23.7 weh. You all boleh belajar one by one. Try buat dulu. Buat dulu, okay, hari ni nak buat coklat mall. Lepas tu, esok buat carrot. Lusa buat red velvet. You all bandingkan benda tu, try bagi anak suami dulu makan lah mana. Kalau anak suami kata, oh, proceed. Boleh lah, boleh ibu. Pada dia sahaja ibu jual lah. You all jangan jadikan alasan tak ada duit lah. Benda ni you all boleh buat kat rumah ko. Esok saya nak share kat you all. Kalau kata saya nak topak cheese meleleh. Cheese meleleh, ya Allah. Sangat mudah, sangat orang kata senang. Sangat boleh sipek untuk lama gila ko. Saya sipek. Orang kata lebih paulah dah rasa. Saya duduk sini pun 2 bulan lebih dah. Saya sipek 4 bulan. Saya ada lebih balance 2 butir. Lepas tu, saya tak sempat nak buat dekat suami saya. Saya pun bagi kat tu. Dia kata okey je, tak ada masalah. Perok. So, benda ni, you all jangan jadikan alasan. Ush, tak ada duit lah. No. Tak ada duit, kita kata ambil, kata solution. Macam mana nak ada duit. Jangan duk kata, tak ada duit lah. Tak kerja. Jangan jadikan itu satu alasan untuk nak orang kata tak ada duit. Boleh buat benda inisiatif yang lain. Gitu deh. Bila ilmu ada, tahu tip macam mana nak buat kek. Resepi ada, nak buat kek jadi senang. Senang sangat. Senang gila kata dia. Senang gila. Macam mana nak join tu, klik link bawah tu. Klik link bawah ataupun tag je PM. Sekarang tengah promo. InsyaAllah. Buat dulu. Orang kata senang lah. Kalau macam saya sangat mudah deh. Sekejap deh, saya nak buat gua ni bentar. Kau ni nak letak atas kita punya kata red velvet. Sangat mudah lah. Sekejap deh, kita akan gila ni. Assalamualaikum.
Macam mana nak join? Type je PL ataupun klik di bawah tu. Type je PL. Nanti saya punya agent akan WhatsApp you all. Ya Allah. Tahu lah nak kata ni. Memang ya Allah. Senang sangat. Sebab apa berketul? Kalau berketul, memang sudah lalu. Kita tak boleh nak kata bila kita nak sapu dia atas kek, dia jadi berketul tak comel. Kita punya kek dan lapuk berketul-ketul. Betul tak? Secara dia masukkan sedikit susu, masuk sikit je. Jangan masuk banyak. Kalau banyak, jadi cis meleleh pula. Haa, so mudah sangat awak. Kalau saya tak suka masuk bahan-bahan susu cair. Melainkan kalau kita nak buat kek coklat mousse. Itu pun kalau you all nak buat kek coklat mousse pun, kalau saya tunjuk dekat you all buat susu cair. Tapi you all tak payah, kalau tak ada susu cair pun tak apa. You all ada susu segar ke, you all ada susu fukri ke. Gunakan, amalkan benda ni tau tak. Lagi sedap daripada susu cair. Boleh je, tak ada masalah. Ada setengah tu, ala saya nak jimat lah. You all nak jimat ke, you all nak sedap? Ha. Pilihan terletak dekat tangan kita. Nak jimat ke nak sedap? Dia jadi kerah ke ni? Cheese memang dia jadi kerah. Kalau kena campur kipas dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kak. Selamat hari raya. Dah lama tak tengok kak siaran rasa. Uish lama. Dah banyak hari. 2, 3, 4 hari dah. Saya ada okay. Saya nak cuti selepas raya. So memang saya cuti lah. Tapi gila lah. Macam wah, you boring lah. Tak tahu ke. Tu pun wujud saya pergi cedul. Saya banyak benda lah aktiviti yang boleh buat tau tak. Assalamualaikum. Selamat pagi Nori. Rindunya dengan cerita Nori. Assalamualaikum. Salam. Salam Nori. Saya nak tanya Whippy Cream cara simpan macam mana ya? Macam fresh cream ke? Simpan dalam freezer sekotak tu berapa lama boleh simpan? Okay. Untuk Whippy Cream, you all tak boleh nak simpan dalam freezer. Memang tak boleh nak simpan dalam freezer Whippy Cream. Sebab Whippy Cream dia ada campuran dalam tu. So kalau you all letak dalam freezer, memang tak jadilah you all punya you all punya tekstur tu. Bila letak dalam freezer, dia jadi berketul-ketul. Memang jadi berketul-ketul. So you all kena letak dalam chiller. Anda katalah you all punya whipping cream tu tak guna lagi, dia boleh kata you all ikut je expired date tu. Dia ada kat kotak tu ada expired date. Ikut je, follow je. Tapi kalau anda katalah you all buka whipping cream tu, okay, you all buka whipping cream tu, dia tak tahan lama. Habis check up pun dalam sebulan. Tengok juga kepada you all punya peti. Habis lerak pun 3 minggu lebih kurang gitu lah. Tu pun kena tengok kepada you all punya peti. Kalau peti you all memang khas untuk penyimpanan. Macam saya, peti saya memang khas untuk penyimpanan bahan-bahan kek. So, saya tak campur dengan bahan-bahan lain. So, dia lama sikit lah. Tapi bila dah buka memang dia tak tahan lama. Dia tak sama dengan kata fresh cream. Sebab fresh cream dia boleh boleh letak dalam freezer. So dia kena letak dalam peti biasa. Kalau you all kata oh saya pakai sikit je, you all boleh guna ataupun you all boleh beli hok 250 ml saja. Gitu deh. Saya beli hok kecil je. Saya kata jarang guna lah ni ke. So saya beli hok kecil je. Tu pun mahal weh. Kecil pun dalam RM9 gitu ke. RM8-RM9 kok. So gitulah orang kata. Memang whipping cream memang you tak tahan lama deh. Kalau dia buka memang tak tahan lama. Kalau seminggu boleh lagi, 2 minggu boleh lagi, 3 minggu, masuk minggu ketiga juga amulah.
mula dari beranak. Tapi ada setengah tu boleh sampai 1 bulan lebih. Tengok kepada kondisi you all punya peti juga. Tapi jangan simpan dalam freezer. Tak boleh sama sekali deh untuk whipping cream. Alright. Okay. Sampai bila promosi ni? Oh, bangga gini ya. RM9 je, Bu. Biasa 2 minggu lah. 2 minggu saya punya promo ni. Yang terpapar ni hari lebih hari esok habis dah. Ada lagi dok, ada lagi dok. Lo ni tengok orang kata tu ambil je imun ni boleh sipai guna molek. Kalau nak molek you all taik kat you all print kau eh. Taik dekat komputer, print, letak dalam file macam-macam. Sebab ya Allah, resepi ni memang you all tak kira dapat lah tempat mana-mana. Sebab resepi rewet saya memang lain pada lain. Sebab tu saya boleh kata benda ni adalah paling top sepanjang saya buat bisnes. Gitu. You boleh gunakan saiz 9 ni, saya guna saiz 9 tapi saya dapat 3. Sebab saya malas tunggu. Kalau you nak buat untuk lawyer saiz 9, satu biji lambat. Tapi saya guna, saya buat boleh 3. Nampak? 3. So benda ni dia akan cepatlah mentah yang masuk. Sebentar saja masuk. Okey, macam mana nak join? Klik link bawah ataupun type je PM. Selamat Hari Raya sis, selamat Hari Raya. Betul kak, saya pun dah guna susu kotak je lagi sejak kek pun serius. You all amalkan susu segar eh. Buat kek amalkan susu segar ataupun susu ni. Selain susu cair lah. Perak selain susu cair. Jangan, aku nak murah lah guna susu cair. Kita fikir kualiti dan kesedapan kek kita. Kalau susu cair, bukan kata tak boleh, boleh. Tapi kata rasa dia tu tak sama bila mana you all gunakan susu macam ni deh. Tak sama deh. Rasa dia tu lemuk-lemuk berkering tu lain deh. Lain. Sebab kalau macam susu cair ni, dia nak ke arah rasa berlemuk tu nak ke arah muak sikit ya. Tapi kalau macam kita gunakan susu kotak macam ni, susu segar ke, susu full cream ke, sebab saya kata full cream ni, saya jarang-jarang sangat guna full cream. Sebab apa? Sebab full cream ni, dia tidak sesuai, tak recommended untuk orang yang nak kurus. Betul? Sebab full cream ni, dia penuh karbohidrat apa semua. So, dia tidak sesuai lah. Betul? Tidak sesuai dimakan oleh orang yang nak kurus, betul? So kalau nak you all nak sihat, you all nak makan kek juga tapi dalam masa sama nak menjaga kesihatan, so saya recommended you all pakai susu segar. Deh, betul? Gitu deh. Bukan kata tak boleh, cuma kalau yang berisi tu dia ada yang saya nak kurulah tapi saya takutlah nak makan kek yang mungkin kau besar ke apa semua kan. So cara dia alternatif macam ni lah. Boleh pakai susu segar. Tak payah pakai susu full cream macam saya ni. Saya pakai full cream. Sebab apa? Sebab orang kata kalau kita nak makan diri kita tahulah. Orang kata deh untuk nak menjaga kesihatan gitulah orang kata deh. Dia ada pro echo lah. Hai kak, sihat? Salam Nita dari JB. Fresh cream tu boleh guna untuk coklat ganache tak? Atau whipping cream? Okey. Coklat ganache, you tak recommended yang ni. Tak recommended. Sebab apa? Sebab yang ni bukan kata hanya susu semata-mata susu. Tapi kalau whipping cream tu ada campuran lemak dalam tu. So, dia kata kalau you all nak buat coklat ganache, you all kena pakai whipping cream. Bread anchor ke, embok ke apa ke. So, yang tu. Tapi kalau untuk you all nak buat topi coklat biasa, bolehlah pakai ni. Gitu deh. Kalau coklat ganache, you all kena pakai whipping cream. Tapi kalau topi coklat biasa, you all kena pakai boleh pakai hot ni pun boleh, susu cair pun boleh gitulah. Gitu deh. Macam ramai lah weh. Betul Nori royak tu rasa fikir red velvet Nori sedap sangat lain dari yang lain best. Alhamdulillah
dengan mempelajari ilmu-ilmu dari PJ Nori, akak dah mahir dalam membaking kek. Orang ikhlas saya rakyat dia. Orang yang join saya punya PJJ, yang setia, yang setiasa tengok saya punya live, memang setiasa mengikuti kek. Memang dia start dah tahun ni, tahun lepas lagi dia follow saya. Tahun ni dia dah buat bisnes apa semua. Benda tu you all lagi dapat income balik dia dah. You all dapat apa pulangan kata you all laburkan ataupun you all invest untuk cari ilmu, benda tu akan dapat beratus kali ganda. Seriously. Sebab ilmu ni dia bukan kau guru, kau suruh, dia akan bertambah-bertambah. Selain daripada ilmu kita bertambah, income kita pun bertambah. Ha gitu deh. Ah, dia tak rugilah, memang tak rugi sikit abu. Dan sekarang berkeyakinan untuk terima tepahan. Si? Oh ya ada. Ha. You all bila you all buat benda tu jadi, bila you all yakin, you all akan buat banyak, you all akan terima dengan automatik. Betul. Automatik you all dengan sendiri you akan dapat rezeki tu. Orang tu memang dia ni tahu mana dia ni nak memang dia WhatsApp ni. Tengok. Rezeki yang tak dijangka, rezeki memang benda yang sedap, benda yang orang suka, of course benda tu orang akan cari. Memang tu memang tak dinafikan. Tapi benda orang tak sedap, orang akan cari juga sekali saja. Lepas tu dia akan belah. Ha gitu deh. Lepas tu dia akan belah. Selamat pagi dari Kuching Sarawak. Sis, apa khabar? Baik. Macam komen dulu. Dah kedek lagi, mentah lagi lah, sabar lu. Terima kasih sangat, selamat hari jadi. Siapa yang selamat hari jadi ni? Resepi kek Red Velvet Norris tekstur more padat ke gebu macam sponge cake. Tengok sendiri deh. You all boleh tengok sendiri, you all boleh tengok sendiri kek saya. Kek dia bukan kek macam kek sponge. Dok, dia bukan macam kek span eh. Dia bukan macam kek span. Sebab apa? Sebab dia bukannya gunakan. Sebab apa saya kata bukan macam kek span? Sebab yang ni bukan guna tepung sponge mix. You all tengok kalau you all tempat lain, dia memang pakai sayur sayur penuh lah dapat ataupun sayur penuh makan. Kek tu memang nampak kek red velvet. Tetapi kita boleh rasalah sayur ni orang kata, saya boleh imagine benda tu, saya tak tahulah. Itu orang kata kelebihan yang Allah bagi dekat saya. Saya orang kata saya senang nak berimajinasi. Saya benda tu, saya boleh berimajinasi sendiri, betul? Ha, itu kelebihan yang Allah bagi dekat saya. Dan benda tu bawa pula dekat anak buah saya. Sebab apa? Sebab bila kita nampak benda ni red velvet, tetapi bila kita makan, mesti kek span. Kita boleh rasa, kita boleh benda tu dia rasa kita, betul tak? Sebab kita dah biasa buat benda ni. Bukan kata kita nak pro apa semua, tapi benda tu kalau you all kata beli kat kedai, kalau you all rasa kek tu sama dengan kek span, you all tertipu. Tolonglah buka you all punya mindset you all. Kalau you all beli dekat kedai ke, kalau harga dia RM8 ke RM100 ke atas, tapi kek tu kek span, seriously, you all tertipu. Tertipu. Sebab apa? Sebab kek red velvet bukan buat daripada span mix. Bukan. Pero, kita bukan guna pakai tepung span mix dek. Ha, kita kena olah sendiri. Olah sendiri, pero. Ah, bukan kata spam mix tu you all boleh buat. Okey, nak 250 gram. Buat pasti tambah dengan pewarna. Kek bodoh-bodoh gitu dengan kos RM100. Ha, memang nipu lah, memang kena tipu. Ha. Pero. Tengok molek kalau orang you all nak order kek tu, tanya dia molek. Ah, kek ni kalau you all order dengan saya tak ada masalah sebab you all tengok saya. You all kata you all tengok saya sentiasa buat live. So, saya bagi tahu dekat you all. You all dah tahu benda tu. Saya dah bagi tahu. Okey, saya bukan buat kek red velvet daripada Spashmi. Tapi kalau orang tu tak buat live, orang tu you all dapat daripada mana-mana ke, daripada member ke mana ke. So benda tu you all tak tahu. Bila you all tak tahu, you all sebagai pengguna, you all sebagai customer, tanya orang tu, Ben. Tanya kata penjual tu. Kek tu buat biar kita nampak pandai lah sikit, Ben. Biar kita nampak cerdik. Tanya dia, kek tu red velvet tu buat dari mana? Daripada Spashmik ke? Haa, Ben. So, kalau daripada Spashmik, you all rasa
tertipu bila you all beli terutamanya kit Red Velvet. Ramai gila pun kena tertipu. Ah, sepatutnya harga dia kalau you kit spice mix RM30, RM50 je. Tapi kalau kit premium of course RM100 dan ke atas. Gitu deh. Banyak orang cakap sedap, tak jemu makan. Alhamdulillah. Okey, belum jap ni. Nak awak tak buat lain. Betul Kak Su Amy dari tak pandai dekor kek. Sekarang alhamdulillah bersyukur Allah temukan saya dan Nori dengan Nori dalam waktu yang tepat. Ha, cuma Amy Syuhada tu dia kena banyak sikit ah. Dia kena buat online apa semua ke. Kalau you all buat online, Amy Syuhada dengar ni. Amy Syuhada, kalau awak buat live, awak buat live ke awak buat page, kau buat page comel molek konsisten buat seriously orang akan dapatkan you all punya. Sebab Amy Syuhada tu saya dia dekat Alam, Isu Alam. Weh, paling-paling negeri, paling top. Okay, online ataupun orang pengguna Facebook tiga negeri deh. Tiga negeri. Kalau you all tak manfaatkan, memang rugi ah. Negeri yang paling top adalah Selangor, KL dan Johor. You all duduk tiga negeri ni, kalau you all tidak buat Facebook page kau, you all tak ada platform you all buat bisnes, rugi sangat. Rugi. Pero, saya pun rasa macam, aku nak duduk Kuala Lumpur lah, aku nak duduk Selangor lah. Pero, sebab situ paling top pengguna Facebook. Kalau you all duduk KL, duduk Selangor tapi you all tak manfaatkan, rugi nak rangat. Rugi gila lah, rugi sangat-sangat lah. You all duduk Johor, you all buat bisnes. Tapi, you all tak manfaatkan platform yang ada, rugi. Rugi besar kata dia. Rugi sangat-sangat. Sebab pengguna Facebook paling tinggi kat negeri, tiga negeri tu. Negeri lain ada juga tapi top tertinggi tiga negeri tu. Serius. Ngerti ya? Tak nak sikit apa. Sebab itulah saya punya, saya untuk long term, saya fikir dah apa aku nak buat, aku nak duduk kat mana. Sebab itulah saya punya office saya ada di KL. Sebab apa? Sebab saya fikir untuk long term. Sebab saya nampak benda tu. Dan saya, kalau aku ada dekat satu lagi kat JB pun sedap tu. Merah. Ha, loyaknya. Kalau you all tak manfaatkan, rugi besar. Rugi besar sangat-sangat tau. Okay, saya buat tak tulis 50 barang lagi tahun ni. Thank you, Noris. Lama tengok kalau Noris. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Boleh, bobe. Hai. Okay, so yang ni, bila mana kita nak deko kaki ni, of course, sebab apa saya buat tiga, sebab saya tak nak foto dah. So, kita buat macam atas ni. Kita gunalah Nutella ataupun you all boleh gunakan coklat rice pun boleh. Kalau nak sedap pakai Nutella, nak sedap lagi. Okay, habis. InsyaAllah Nari nak join PJ Expert dan Nari dulu, ilmu masih kurang. Apa bapak tak. Si dia ngerti, tak nak buat sikit apa. Ngerti yang ni. Kalau you all tanya kenapa Nari duduk Kelantan tapi kenapa ada office di KL? Itulah sebab kenapa, dan salah satu sebab itu. Yang kedua sebab team saya memang duduk KL tu, memang dia duduk area KL. So memang saya letak KL. Itu sebab tau tu. Mungkin kata, saja je nak duduk nak tukar ni. Kita buat bisnes ni kita kena fikir. Orang kata kita punya target, kita punya popularity. Perok. Masuk je. Okay, ni you all kena tengok one by one. Kalau tidak tak jadi, serius. Kena tengok one by one, step by step. Thank you.
Okey, yang ni kita buat terbanyaklah eh. Dalam 250 gram dia. Sama je step dia macam cheese melanda. Cuma yang ni kita gunakan untuk nak dekorkan kita punya red velvet guna cream cheese. Bukan buttercream eh. Cream cheese. Okey, so kalau macam contohlah you all kata macam overall kita nak gunakan cream cheese macam muak sikitlah. Betul. Sebab kalau orang setengah orang yang suka penggemar cheese tak ada masalah. Tapi orang tu dia gemar got cheese tapi ala kadar. So cara dia kita campurkan dengan fresh cream. Cuma kita banyakkan sedikitlah cream cheese. Sebab apa kita campurkan dengan fresh cream? Untuk nak bagi dia punya rasa dia tu aiskrim dah campur dengan cream cheese lagi dah. Allah. Kirai lah, apa yang lain. Boleh bagi link tak? Tu klik link bawah tu. Ataupun type je PM. Sini. Type je PM. Yang mana yang rasa macam aku tak ada kerja dah nak buat. Serius lah. Benda ni orang kata bukan guna bahan. Saya terima saya bukan bahan yang menggunakan bahan yang mahal-mahal tak. Guna bahan yang ada di kedai runcit tepi rumah ke, depan rumah ke. Itu je. Bukan kata wish. Kek premium ni nak kena bakar bahan-bahan yang premium. Bahan dia kau ni je lah. Hak mahalnya. Faham tak? Hak nak menyedapkan kita punya apa tu? Kek kita. Bahan dari dia. Cara macam mana kita adun. Itu yang paling penting. Faham tak? Promo kek ke biskut kek? Sebab bila. Tapi boleh je. Tapi tak boleh dalam dengan harga tu. Kalau sekarang ni promo untuk kek lah pula. Nah, mana tahu ke? You all lambat lah fikir. Dia lah PKP. Tak boleh nak buat kedai apa semua. You all boleh kata beralih angin sikit. Tukarlah. You all boleh. Kalau you all tak kerti, belajar dulu sikit-sikit. Hello, belajar dulu, buat dulu sikit-sikit. Benda ni senang. Saya pun tak pandai. Tapi saya boleh. Team saya pun tak pandai sikit abuk. Tapi kenapa team saya boleh? Macam tu juga you all pun. Sama juga, right? Konsep yang sama juga. Saya tak pandai tapi saya boleh. Team saya pun tak pandai sikit abuk. Team saya, mak sedara saya tu buat tukar jahit. Tiba-tiba masuk dalam bidakeri ni. Kau rasa? Ha. Tapi saya boleh buat. Mak saya tu, team production tu, dia boleh panas semua benda yang panas. Serius. So macam tu lah juga. You all pun kalau rasa, you all, tak pandai lah. You all pun akan jadi macam mak saya juga. Pandai juga. Aku aski sebab apa? Sebabnya... nak gerak sikit. Deku. Ni kita buat satu santai je ni. Sebab saya tak rasa mana lah. You all satu adunan, you all boleh buat tiga deh. So you all kena pergi cari tiga loyer lah. Tiga loyer. Cepat. Baca dulu saya ajar satu loyer. Tapi lah ni you all boleh buat tiga loyer. Lagi cepat lah. Nanti nak gerak sikit deh. Sebab nak ambil tu ni. Serius lah. Betul lah. Nawak lah bulan-bulan syawal ni orang kata ni. Saya ni nak bantu you all yang mana yang suri rumah. Tak ada kerja. Boleh kata tak ada duit apa semua. Sedih tau tak. Saya kalau kata saya tak ada duit lah. Sedih lah tu saya. Tahu tak? Sebab apa? Sebabnya ya Allah. Banyak benda lah kita boleh buat. Banyak. Banyak dah. Semua cuma kita je ada kata tak ada duit lah, tak ada duit lah sebab tak kerja. Sebabnya gotu, sebabnya goni, sebab jangan jadikan itu alasan. Banyak lagi inisiatif tau tak? Banyak lagi. Sedapnya bau.
Nak buat rek bebek jangan lupa rek bebek imaku ya. Ha. Tak ada rek bebek imaku buku warna tak gerak. Tak bau lah. Ki jangan lembek. Kalau lembek you nak awak ambil debu lah ke mana? Ni saya nak ambil debu untuk nak leko tepi-tepi dia ni. So kita ambil lagu ni je. Kalau lembek memang tak jadi deh. Ah, lembek gitu. Rek bebek sangat senang. Bagi saya sangat senang mudah. Tapi cara you all kena manage betul-betul. You all punya kata aduh betul-betul baru jadi molek deh. Kalau tidak dia jadi kering. Rek bebek ni memang. Dia memang cepat jadi kering. Sebab apa? Sebab mungkin panah tu lebih. So dia jadi cepat kering. So be careful deh. Masa you all bakar tu be careful. Jangan bau. Jangan buat kek yang buat mana ni deh. Jangan buat mana agak weh. Terah-terah. Kek ni untung. Sebab apa sebab saya buat pakai batu kak? Saya nak terah. Tiga layar bakar sekaligus. Iyo. Iyo. Sebab tu kalau nak beli, beli hak besar lah macam saya tu milak tu. Oh, memang recommended lah. Trio. Belum ni ke milak trio besar. Dia punya 120 liter. Kalau 100 liter saya not sure. Tapi yang saya punya ni 120 liter. So you boleh muak kalau saya lapar boleh muak 4 biji. Lapar 4 biji dekat saya. Lapar 4. Okey, lapar 4 betul-betul. Lapar 4. Kalau saya 9 3. Kalau saya 10 kena 2 lah. Ha, so kalau you all buat kan saya 9 je. Saya 9. Tapi ke ya Allah, memang you okay saya mana-mana rek babot saya 9. Payuh weh. Payuh nak jumpa. Tak weh. Dia rasa macam ya Allah. You all try lah. You all jangan percaya saya tapi try lah buat. Buat deh, buat jangan lupa share lah. Buat-buat saja share lah juga nak tengok juga macam mana keberhasilan you all buat gitu deh. Saya nak tengok juga you all buat tu jadi mana. Kalau hok tak jadi, saya bantu you all. Mungkin ada tersilap you all, tersilap pandang ke, saya boleh request. Okey, try buat lagu ni, try buat lagu ni. Ha gitu. Eh. Buat dulu, buat dulu. Kak, boleh suggest tak first oven untuk yang baru nak belajar? Dia gini deh. Kalau first oven, kalau you all baru nak belajar, you all punya you all punya rate ataupun you all punya bajet berapa? You kena tengok bajet pula. Macam you all beli telefon. Okay, kalau kita pergi kat telefon, kalau kita pergi kedai telefon dia, dia tanya kita, bajet berapa? Ha. So kalau you all bajet berapa? Saya tak tahu first you all punya bajet berapa? First bajet you all. Ha, you all punya bajet berapa? Kalau you all kata, oh saya bajet saya dalam 1,000 ke bawah. So you all boleh beli, ya macam saya tu boleh tak sampai 1,000. Dalam ni ada lebih lah, 700 lah gitu. You all boleh guna banyak lah kata dia. Boleh lah kata. Nak nego kata musim-musim COVID ni. Ada dosa je, dosa je tak ada duit weh. Nak tunggu bantu weh kajik eh. Tak patutlah. Kita nak lama kalau gitu deh. Boleh. Orang kata mungkin kita tak bersyukur batu KJM. Bagi-bagi dia nak ambil. Cuma kita nak tambah lagi. Eh, benda ni ke. Kalau ada duit, you all rasa lah mana? Eh, tak ke. Bahagia. Ada duit ni bahagia, weh. Hidup ni. No, yalah. Gitulah, ya. Anak-anak nak makan go tu pun boleh. Tak ada lah. Ha, bel. Boleh. Macam nak buat saya lah tahun ni tak bel lah raya kat KL. Tahun lepas boleh juga raya kat kampung. Raya kat Peter Gang. Ha, tahun ni tak boleh. Nak rana? Nak, sebab apa? Sebabnya kalau dekat kampung ni segala mak nikah dia boleh makan tau tak? Segala mak nikah, segala kata dia boleh turutkan kemahuan dia. Bel. Macam saya kata ikut kemahuan anak buah saya ke. Oh, so kalau pukul 11 ke pukul 12 oh, dia ketuk pintu pun oh ya lapar pergi lah. Oh, pergi buat. Pergi buat nak oyaknya. Ha.
Gitu deh. Bukan kata, eh tak boleh lah, ibu tak boleh belilah, tak ada duit apa semua. Sedih lah orang, sedih. Oh tu Cik Awi, tu Cik Awi. Saja misa bagi yang baru belajar. Misa bagi belajar. Pakai hand misa je lah. Pakai hand misa je. Kalau you all kata, pakai hand misa. Tapi kalau you all dah, contohlah you all beli, you all dah, you all buat-buat-buat ke. You all pakai, orang kata bajet tu, biar bajet dah deh. Dah deh, kata tak banyak lah. Kan? Tapi kalau apa, you all boleh beli yang besar lagi lah. Kalau ni pakai hand misa. Sebab misa dia mahal sikit. Misa kalau nak beli hok-hok berkualiti, hok ni dia mahal sikit. Kalau macam saya, saya recommended spa. Memang recommended lah, spa. Kalau you all tengok eh, kalau macam baker-baker memang dia makan spa. Sebab apa? Sebab memang Hong Kong. Dia daripada Hong Kong. Daripada Taiwan. Spa daripada Taiwan, bukan daripada China. So, benda ni memang sangat-sangat recommended. Tak rajin punuh, tak rajin. Tak rajin rosak lah. Okay, Red Velvet dari Sepi Nori ni bau dia memang wangi, rasa dia lemak-lemak masa bakar-bakar. Hui, memang. Wah. Eh, kalau dia bau, eh, kena hui, weh. Kalau dia bau, dia bunyi, eh. Sedapnya bau kita dengar, eh. Kena bagilah. Benda kau ni yang ngosek, eh, orang ngosek. Niki ni you all boleh buat style macam ni boleh, you all boleh buat untuk cheese meleleh pun boleh. Tak apa kata Red Velvet ni benda yang sama cuma buat cheese meleleh. Ya sudah weh. Kau baru-baru tu nak belajar buat cheese meleleh. Oh, duduk. Dia jangan fikir, eh, nama kek aku ni basi nama kek. Kek aku ni nama kek masak. You letak dalam freezer berbulan-bulan. 3-4-5 bulan pun boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Ngerti royak ni. Saya kena dah lah. Sebab saya boleh royak. Gitu. Nutella. Kalau tak suka bubur Nutella pun tak apa. Bubur coklat rice pun boleh. Sama je lebih kurang je. Cuma kalau kita nak sedap lagi bubur Nutella. Nak tak suka bagi kosong. Tak suka bagi kosong. Kalau kita letak cheese saja ya rasa kosong lah. Walaupun kek ni kita masukkan dah semua koko. Tapi kita tak nak bagi kosong sangat. So you all boleh pilih sama ada nak letak nak tabur Nutella pun boleh. Nak tabur Nutella pun. Nak tabur coklat rice pun boleh. Nak letak Nutella pun boleh. Pilihan terletak pada you all. Saya bagi pilihan. Ada saya dulu tak ada. Saya main saya terang. Nak tanya orang, orang tak bagi. Gila nak bagi. Tak bagi. Saya bagi pilihan lagi kat you all. Tahu tak? Asalkan you all buat kek jadi dulu. Yang penting kek jadi dulu. Kek tak jadi tak nak apa. Bubur ke dalam pun kat situ. Lah ni tengah promo saya punya PJJ single saya. Sebab apa? Sebab saya buat benda tu sebab saya nak you all belajar one by one. Dulu saya buat ekonomi premium expert. So ada yang kata tak mampu lah, ada yang kata benda tu
Oh, banyak sangat. So saya pun keluarkan one by one sebab saya nak you all belajar one by one. Bermula dulu daripada bawah, bermula dulu daripada ikut you all pilih mana. Tapi pilihlah yang jangan pilih basic saja. You all boleh ambil cheese melayu lagi. Dia combine ya, betul. Kombinasi tu adalah nak aku red velvet boy border gitu. Belajarlah pula cheese melayu. Ha. Dia naik-naik, BJJ naik-naik. Tapi tak pelik lah, tak rugi pun. Tak rugi pun bagi saya, ya Allah. Ngerti? Ni pun orang saya kata, dia nak cheese meleleh. Lepas tu, nak berapa? Nak dua je. Sebabnya tak ada rugi. Saya ni kalau tak ada bunyi, tak ada rugi ke? Macam sedih sangat tau dah. Sebab kita boleh buat inisiatif yang lain. Tahu tak? Saya pun nak ajar dia ni. Kalau orang kata duduk pada dia saja ni boleh dia jual-jual gini. Saya nak ajar dia lagi. Sabim dia. Oh. Sebabnya sedih. Kalau you all kata tak ada duit lah. Tapi anak berceteng, anak ramah. Sial lah. Sial kan anak dia tu. Sial. Sial kan anak. Anak ni nak makan gol tu, nak makan gol ni. Anak pun nak makan juga. Oh, sedap-sedap. Ha. Kita tak ada duit, ibu tak ada duit, sedih tau nak sedih. Sedih. Okey, bila dah siap gini dah. Ni kita ambil sikit sebab apa? Sebab untuk kita nak deko tepi-tepi dia. Kita nak deko tepi-tepi, so kita ambil lah debu-debu ni. Baiklah, kita ambil debu-debu ni untuk kita deko tepi-tepi. Kita tak nak bagi benda ni kosong. Promo single ada dapat tak video? Serius ada. Siap. Kata ada relive lagi. Ada yang live yang dekat saya punya PJJ. Saya masuk dalam tepuk. Ada. Sebab tu saya buat benda ni. Kata you all tengok orang yang join saya punya PJJ single pun dia boleh buat income. Sebab apa? Sebab benda tu ada komplit. Benda ni, bila you all buat kata mula-mula, memang you tak nampak. Dia lama-lama you all nampak, wish. Itulah boleh buat income. Mati. Saya pernah jumpa ramai dah yang kata, saya nak makan sendiri. Saya nak buat untuk makan anak-anak je. Tapi permintaan ada. Ha? Permintaan ada, you all nak sia-siakan. Rugi. Rugi. Ha. Permintaan ada, kita sia-siakan. Rugi ya. Pero. Saya dah join PJJ Singa Nori. Saya dah pandai buat kek. Anak nak makan. Anak nak makan kek. Buat je. Sebelum ni buat je. Barik ada dah. Barik. Kepiu je. Sebab tu saya kata tak pelik benda ni. Tak pelik. Sebab barik-barik. Mungkinnya barik-barik yang ni. Cuma untuk cream cheese je. You all kena sipen molek lah. Sipen molek. Kalau bahasa tak sini nak kata nak guna sikit-sikit je, buat perapi, campur dengan gula icing, kena letak dalam freezer. Hak tu memang itu, cream cheese memang dia anti sangat-sangat. Dia tak boleh nak letak selebele gitu, tak boleh. Kalau selebele ni macam acuh. Acuh tak boleh cream cheese. Dia memang anti. Betul Nori, pada asal nak makan je. Pak. Ada ke dah? Lalu buatnya. Saya nak order yang kecil dululah dalam RM50. Toko RM50 weh. You all join RM9 lah ni RM50. Berapa puluh dapat tu? Berapa puluh? Perok. Pulang ni dia tu. Haulah, kalau orang nampak tu memek. Memek yang kata... Dia nampaklah lubeh dia, perhatikan nampak lubeh. Haa, gitu deh. Mula-mula tu memang dia tak nampak lagi. Bila dia lama-lama, dia nampak lubeh tu.
Rubeh ke dia? Rubeh boleh buat duit lah. Gitu. Mak ni nak buat. Yang ni. Okey. Kalau dia ni tak balas reka, buat dia tepi dia penuh sikit. Letak atas dia, wow, strawberry ke gitu je. Kalau hok-hok je ni nak reka, you all boleh ambil piping bag. Boleh buat macam style saya ni pun boleh. Siapa nak saya mantu boleh je. Taik je PM. Taik je PM. Haa. Saya dah join single tapi belum approve. Sabar. Nanti saya akan approve. Sabim deh. Kita akan approve. Sebab hari ni baru ni ke. Sabar. Tak sabar tu. You nak buat kek tu. Oh, tengok ni. Tak sabarnya. You nak buat kek. Saya recommended you all boleh ambil O3. Pair O3 tu, ambil lah O3 coklat so, red velvet so, carrot so. Sebab waktu lah yang paling naik. Serius. Naik. Resepi naik. Kalau you all kata, eh kenapa kau ni tak sama eh resepi dia. Memang naik. Memang naik, naik, naik. Tama-tama kalau you all nak banding pulak resepi saya dengan resepi orang lain. Memang tak sama lah. Naik ke bumi. Memang tak sama. Ada setengah tu kata, kenapa resepi Nori pakai biasa je saya nampak. Tapi kenapa kek tu sampai jadi lembut eh? Kalau setengah tu kek saya buat sampai, benar tak? You all ni, apa tu? Ya, Puan Nori tak sabar nak buat kek ni. Mula sabar dek. Penuh dek you all ni dek. Ada kata, kenapa resepi Nori pakai bahan-bahan yang biasa-biasa je? Tapi kenapa kek dia jadi lembut eh? Ha, betul. Ada tapi saya ni kek sebelum ni saya apa tu? Saya guna bahan-bahan yang mahal tapi kek stick ke lah. Ha. Pernah dah you all fikir lagi. Sebab ada yang katalah gitu. Sebenarnya ke, noyaknya dia guna tak kata behe-behe tu bagi saya ke. Bahan-bahan kalau you all pakai bahan-bahan murah tak semestinya benda tu tak jadi. Jadi je. Cuma mungkin teknik yang kita gunakan tu salah. Ha gitu. Ataupun kurang tepat. Ha. Satu resepi RM9 ke yo. Kalau bang ambil kek coklat, kek coklat kan. Belajarlah buat topping juga. Bukan 4 kali, bang RM18. Allah, RM18. Cari mana buat? RM18. Kalau you all belajar topping, buat tu kek. Kek tu boleh jual sekali. Ya, orang kata dia ni. Kalau topping dia, kalau biasa-biasa boleh jual dia RM2 ke atas. Sebelum raya nego, kita lepas raya nego lagi. Nego kan tadi. Biarlah orang nak kata gapo kata gila. Kalau setengah orang juga nego lah tu, moga tak cukup duit lah tu. Habis dah ke raya. You tak tahu. Peduli apa orang kata. Jangan duduk ikut orang ni. Kalau ikut orang, kita tak akan ke mana-mana. Boleh pilih, boleh. Nak geriok. Ikut kesukaan masing-masing. Boleh pilih. Nak gapo, boleh pilih. Ikut kesukaan masing-masing. Nak gapo.
upgrade 3. Dua kata. Kalau you upgrade 1, you upgrade kat satu lah you up nak belajar kicap coklat mos. Sebab kicap coklat mos memang lain pada lain. Kicap coklat mos belajarlah juga topi coklat. Belajar juga buttercream. Boleh buat satu bake, boleh dua. Dua kata ni. Okay, kalau you all buat menggunakan cream cheese, tip dia yang saya boleh share kat you all, bila mana you all gunakan cream cheese, okay, bila mana you all gunakan cream cheese, jangan you letak dalam peti kerap, lepas tu you all putar dia jadi berketul-ketul. Macam saya ni, kata saya keluar, saya pun terus ni, so dia jadi berketul-ketul. So cara dia adalah you all kena keluarkan awal, sebelum you all nak deko tu ataupun sebelum you all nak putar tu, keluarkan dulu. Biar bagi lembek, baru you all putar eh. Kerinci, itu tip dia lah. Tidak dia jadi berketul-ketul. Bila kita nak deko, dia akan jadi berketul-ketul. Contoh dia macam ni, you all tengok leh. Haa, macam ni. Saya saya baru beli tadi. So, dah peti, saya tak keluarkan lama. Sepatutnya kena keluarkan lebih kurang dalam sejel, berdua jel. Baru kita putar, baru dia comel. Baru dia sinar comel. Itu tip dia, kerinci. Memang tak ada lagi dah. So, jangan kata, kalau you all nak cepat-cepat luar kan, okay? Tapi kalau jenis ni you all keluarkan dulu. Keluarkan, barulah you all biar lembek dulu kerinci. Baru you all putar. Baru dia nampak dia comel. Kita punya cream cheese kita. Kalau tidak, dia jadi berketul-ketul. Okay. Boleh je. Macam mana nak join? Type je PM. Type je PM. Boleh buat setahun ni pun. Tak bodoh. Saya pun belajar. Kata saya pun belajar. Apa yang saya bagi tu memang daripada pengalaman saya. Saya buat tu tak jadi. Saya pun tak endok. Okay. You all jangan buat lagu ni. Kalau buat lagu ni memang tak jadi. Ha. Saya bagi tahu pula. Saya dulu mana ada nak bagi tahu. Buat diri je. Buat-buat tak jadi. Buat apa yang tak jadi. Kena pasti diri. Nak tanya orang. Orang pun. Tak royak. Gitulah kan. Eh. Kenapa? Okey sungguh kalau tak jadi. Dari kau saya. Benda seni ni ya. Benda seni ni ya kata dia. Saya tak kata lah eh. Saya kata tim saya diri pun. Saya pun tak pandai. Saya tak pandai tau dok. Tapi benda tu, bila benda tu kita praktis sama, kita buat. Jangan derhaka pada resepi. Tu je pesanan saya. Jangan derhaka pada resepi. Kalau tak pandai, follow je. Sebagaimana saya kata gitu, hak tu lah wak-wak. Dia pandai. Ikutlah dia pandai agak nak tukar. Gini nak tukar, gini. Duh dia pandai. Okay? Asal kau jangan lagi pada resepi. Tu je.
pagut dulu untuk hiasan. Oh ada ke bakpo bakar kah? Lesen tu lesen expire. Guna-guna tak ada masalah. Ha. Asal kok benda tu tak ada masalah. Kalau lembek, you all punya red velvet ni, bila lembek, you all punya gold ni pun tak comel. So, be careful deh. Bakar kek tu, be careful. Nak pakai lesen, kau asyik kau. Boleh belaka, tak ada hal. Oh. Baru pa buat payment tak sabar nak masuk kelas ni. Oh, masuk kelas ke apa? Hai. Kau aku masuk kelas dia. You all kalau you all nak join ke? You all rasa you all nak belajar ke dia? Boleh saya tahu tak? You all berminat nak belajar kek ke apa? Sebab banyak kek. Banyak kek. Banyak sangat kek. Cotton cheese, Hokkaido, brownie, semua tu banyak, ya Allah. Hokkaido, you all boleh letak dalam freezer berbulan-bulan. Serius. Mati oyak ni. Ada setengah tu kata, apa tu? Kalau Hokkaido, kalau letak dalam peti, kena buat titil lah ni. Saya dah buat bayaran untuk jual PJJ single, tak sabar tu. Dah, masa PJJ gerihak tu. Boleh saya tahu tak, you all join saya punya PJJ. PJJ, you all nak join PJJ ke dia? Sebab banyak PJJ single saya. You all join PJJ ke apa? Boleh saya tahu tak? You all dok PM tu. Wish. Ni jadi macam saya buat warna gini. Sebab red velvet dia memang warna merah darah hijau. Dek. Bukit, kalau red chili dia bagi saya dia warna kalau macam red velvet. Apa yang saya tengok lah kan, apa yang saya perhati red velvet ni, dia bukan warna red chili, dia warna-warna merah merung gitu. Cottage cheese terbaik. Cottage cheese tu buat saiz 10 red. Oh ya, dulu lagi ya deh. Saiz 9 takut kecil, buat saiz 10. Selamat Hari Raya Nari, selamat Hari Raya juga red velvet. Saya ambil red velvet cheese dengan cheese meleleh. Terbaik. Cheese meleleh tu, pandai hak tu boleh buat kek golang lain pun boleh. Kau guna cheese meleleh tu je. Asal kek yang lain. Gitu deh. Kalau you all belajar, contohlah you all belajar coklat, belajar juga hak lain. Cheese meleleh, buttercream, topi, biar cukup. Biar cukup. Nyanyi buat warna-warna gitu je. Tak cukup. Faham ni? Sedak dah, benda sedak dah. Cuma, kita nak bagi sedak lagi. Sedaknya bang. Ada. Sedak, sedak. Mati. Kek apa tu? Red velvet. Wih, awak buat red velvet. Red velvet ni kan. Kalau orang kampung, red velvet. Wih, memang. Nangis, wih. Ya hilik punya red velvet ni, ya hilik. Selamat Hari Raya Adik Fitri, selamat Hari Guru. Terima kasih, selamat Hari Raya juga. Baik, saiz 10 kena pergi lah ye. Pergi cari raya-raya. Sebab kalau 8 biji, memang lambat lah. Better saiz 10 deh. Better saiz 10, demo ni. Kalau nak buat saiz
lapis biji telur tu boleh juga. Tapi kena buat pakai layar saya lapis. Dua butir jadi. Ha, gitu deh. Macam hari tu saya buat. Saya pernah tunjuk you all red velvet. Minggu lepas. Sebelum raya. Saya tunjuk. Tu saya buat dua biji. Dapat dua biji lah. Benda yang sama je. Red velvet kalau tu lebih pahit tak? Okay. Berwarna. Wahid pula dah. Follow je. Tak pahit, tak pahit. Tahulah saya. Saya tak pernah buat kek sama pahit. You follow je. Saya tak pernah lah buat kek. Tak pernah lagi lah saya terima. Kek awak ni pahit lah. Tak pernah lagi. Alhamdulillah lah setakat ni. Alhamdulillah. Yang penting, orang kata jangan derhaka pada resepi. Tu je. You pahit tu sebab you buat tu lebih. Maksud dia you letak esok vanila banyak. You letak baking powder. Guys, baking powder ni. Pahit ni sebab tu orang nak leh. Okay. Terutamanya, kek ni bila pahit, bila melibatkan letak. Kek memang kita tak nak lari dah. Kita memang akan letak baking powder. Memang itu tip dia leh, baking powder. Tapi, kek akan menjadi pahit pula bila mana kita letak serbuk koko. So, you all follow je. Dalam tu, you all, saya tunjuk waktu-waktu je. You all jangan letak banyak-banyak. Jangan deh. Takut nanti you all punya adunan, you all akan jadi gitu. Tapi, seriously. Saya buat kek ni, sepanjang saya buat kek tak penuh lagi lah saya terima komplain. Kek awak pahit lah, kek ni lah, kek ni lah. Ha, so, benda ni, you all kena pastikan, orang kata biar betul-betul ikut, follow je step tu. Faham tak? Okay, so kalau macam baking powder, okay, you all ambil sudu kecil ni je. Ni, faham tak sudu ni? Apa ni sudu kecil je, bukan sudu besar. Sudu besar tak boleh, baking powder deh. Sama juga sodium bicarbonat, ni sodium bicarbonat, okay. Kecil. Ni sudu. Sudu orang boleh makan ni, eh. Haa. Kecil ni je. Lepas tu, kalau you all gunakan sudu kecil pun, you all tak boleh nak ambil banyak ni. Tak boleh. You all kena ambil banyak ni je. Lain. Faham tak? Banyak ni dengan banyak ni, lain. So, be careful masa you all masukkan baking powder. Sebab itulah dia jadi pahit, dia jadi letar, dia jadi macam-macam lah. Kalau, saya tahulah kalau macam orang kata panggil letar, okay? Letar sebab kita banyakkan masuk sodium bicarbonat. So, you all kena kurangkan sodium bicarbonat. Bukan tak masuk, semua masuk. Cuma, masuk sikit lah. Kata dia. Masuk sedikit saja gitu. Okay. Tak lalu. Ayolah, tepi-tepi ni sebab kita nak bubur kau tu tak nampak ni. Boleh buat butir gini pun tak apa dah weh. Ni tiga lapis ni weh. Boleh buat hak ni juga. Oh kata dia. Kalau orang Kelantan ni kat Allah, gebah hidup-hidup. Orang Kelantan ni panggil gebah hidup-hidup. Gebah hidup-hidup. Haa, gebah hidup-hidup. Nak kena lah. Lepas ni kecil-calik. Cale-cale dek. Bagi sahu ni. Dek bebek ni. Follow je resipi nolik. Memang jadi nolik. Follow je. Payung ni. Apa tu? Oh, beratnya. Berat weh. Berat. Dia basuh dah. Jangan buat kering. Kalau kering, cannot deh. Kek jangan buat kering. Saiz berapa tu? Ni saiz 9. Memang kek saya standard saya buat saiz 9. Saiz 9, saiz 10 lah. Dulu saya buat selaras 9 belakang. Lepas tu, saya tengok kek ni ada yang lambatnya nak tunggu masuk. So, saya buat lebih lah sikit. Mungkin saya buat saiz 10 ataupun saya buat lapis cuma saya buat 2 biji. Begitulah. Kena pandai-pandai lah. So, saya kalau saya try buat tu, saya pakai bagi tahu lah kat you all. Okay. Kalau guna resepi gini, kena pakai lawyer gini. Kalau nak cepat. Begitu deh. Saya bagi tahu lah lah siap-siap. Saiz 9. Besar ni. Besar ni. Berat ni.
Kalau ulti saya tak approve lagi, nanti ulti saya akan approve. InsyaAllah ulti saya akan approve. Sebab hari ni 18 bulan lagi. Hok mari ada dah. Hok PM saya apa semua. So kita akan jangan bimbang lah, kita akan approve lah. Sabar deh. Begak weh, lenguh lah sabar ni. Lengah. Dia red velvet dia gini je. Dia memang bodoh-bodoh biasa, simple je. Asal kau bagi dia tu sedap, yang paling penting kek jangan bagi kering. Kek kering sebab apa? Sebab adunan kita terlebih, kata terlebih lama, kita bakar, tu pun akan menyebabkan adunan kita akan jadi, ataupun kek kita, tekstur akan jadi kering. Bila kering, cannot go lah. Kering, jangan buat terlampau kering leh. Okay, so you follow jantik dia, terutamanya red velvet. Red velvet akan cepat kering. So be careful deh. Be careful masa you all putar dia, masa you all bakar dia, be careful. Kalau nak selamat, macam saya akan buat 3 loyer. Saya 9, saya buat 3 loyer. Rezeki lagi ada order nak keep Black Forest. Terbaik dah. Itu guna butter, saya pakai butter. Saya pakai butter cup. Ini saya pakai butter ni. Saya biasa saya pakai majlis pelangi. Majlis pelangi pun dah okey dah. Kalau pakai daisy pun boleh. Terpulanglah. Terpulang. Kalau you budget lebih nak pakai pure butter pun boleh. You saw lah tu. Saw sangat. Dia macam Dia tak kering tau tak? Ni, kita punya ni tak kering debu. You all nak tahu masa you all parut tu dia kering ke tak? Kalau kering, dia punya tak comel lah. You tak nak irang ke tak deh? You tak nak irang. Tak deh, bagi bawah nak lebih, bagi hijau. Tak. Promo PJJ yang RM9 tu resepi apa ya nak join juga? Ada coklat mos. Kau mana dah buat coklat mos? Buat coklat mos. Saya ada coklat mos lain pada lain. Sebab saya memang recommended you kukus. So pastikan kuku follow yang saya, please follow je. Kalau tak pandang, tak pandang sikit abuk, tak ada patak siku. Please, saya nasihatkan follow one by one. Deh, follow je. Tak payah duduk mikirlah nak saya tak payah tu. Follow je step saya. Ada cake coklat mousse, ada apa tu red velvet, carrot, butter, marble, prune, cotton cheese, Hokkaido, brownies. Macamlah, paling susah je. Okay. Aduh, kalau you all ada apa kecil pun tak apa. Tak payah beli lagi kalau bajet tak ada. Gitu je, orang muda-muda je. Orang muda-muda je. Kalau ada saiz, akan hand mixer je. Hand mixer je, beli kat Shopee. Orang muda-muda lah. Kalau you all kata saya tak ada lah bajet banyak. Saya ada bajet dah ada 300 je. Buat cara 300, tak payah buat orang kata nak super dengan orang lah. Tak payah. Daripada 300 tu kita kembali lah. Ke mana nak jadi 900? Ataupun dari mana nak jadi 2 kali ganda? 900. Daripada 900, macam mana nak lagi 3 kali ganda? Barulah di situ kita pun tambah lagi oven. Gitu deh.
Masih sikit je. Tak payah nak nego lepas tu nak buat pinjamin lah. Cuba elakkan deh. Cuba elakkan. Jangan buat pinjamin, marah, tekung apa semua. Buat pekit palo tau tu. Sikit palo tau tu. Sikit palo. Gitu deh. Okey, hari ni kita buat atas dia pula. Ha, gitu. PJJ apa RM9 tu? Macam-macam kek ada. Macam-macam. Kalau macam saya recommend ambil tiga. Carrot, red velvet, carrot so, red velvet so, coklat mousse. Sebab yang tu paling top. Kalau Kelate ni sebab saya seorang penjual kek jalanan. So bila saya penjual kek jalanan, saya masuk kampung, saya masuk bandar, saya masuk sekolah, saya masuk. So saya tahulah benda ni. Ha, kalau Kelate. Saya boleh tahu. Gitu deh. Okey, nak join boleh je kat JPM. Cheese meleleh ada. Nak belajar cheese meleleh pun boleh. Kadang-kadang saya tak masuk cila pun tu hata. Pun boleh. Jangan bagi lembek lah. Eh tu. Kalau tak nak masuk cila pun boleh. Saya pun ada juga lah. Buat tu hata. Kalau nak sedap, masuk cila tu mata. Esok ataupun pakai lusa hari ni buat dah raji hari ni kan. Raji hari ni you all letak dalam kotak deh. Jangan terdedah luar dalam peti juga. Walaupun duduk peti tapi you all nak makan lusa. So bila you all nak makan lusa, letak dalam kotak untuk molek. Jangan bagi terdedah deh. Ha, sebab apa? Sebab kita punya ni pakai cream cheese. Bila pakai cream cheese, bila melibatkan kata pengudaraan macam kipas ke ekor kau dia jadi cepat merekah kita punya kerinci kita. So itu cara dia dek. Tutup molek. Tutup molek molek. Oh, ni. Sebab kita nak iah pakai kau ni dek. Kita nak iah pakai rosemary je tu. Ile kau kain nak rosemary. Strawberry. Ada strawberry. Kalau tak reti nak deko, buat simple-simple je. Tak payah buat semua ngalai-ngalai. Ngalai-ngalai tak payah. Aduh, kita tak ada lagi. Oh, gitu deh. Satu jenis kek saja untuk PJJ? Ya. Satu jenis, satu. Satu jenis, satu. Tapi, belajar sampai pandai lah. Itulah deh. Buat sampai jadi lah tu. Buat. Tak jadi, buat lagi. Oh, gitu. Tak jadi, buat lagi. Jangan putus asa lah. Hidup ni jangan putus asa. Raya baru ni hidang kek coklat mol. Adik-beradik kata sedap sungguh. Dok muak manis. Tahun ni... Tak.
ada lagi tarik pe ada bunga ada. Ataupun tak cak tarik pe gaya haji ni ada. Mana tahu ye? Rezeki tu mari bila kata tak jangka rezeki berok. So bersiap sedia lah kalau you all nak nego tu. Mana tahu ke? Mana aku tahu? Ambil hok masuk. Masak. Bapak ni rapi pak. Masuk dulu. Esok saya nak topak cheese meleleh. Apa? Kok kata nak nego lah tu mana? Nak nego cheese meleleh ni macam sedap. Jauh buat macam tu. Memang sedap, memang seneng. Memang kat seneng dah kau lah kata ni. Bagi kau kata mudah kalau tu. Assalamualaikum Nari, kek promo raya baru ni Nari jual RM3. Kalau harga lebih. Sebab yang tu 3 layer tu. Hari jari jual tu. Kalau macam tu memang promo lah. Tapi Alhamdulillah weh. Memang tak jangka pula. Rasa macam ish, malu kot lah. Kek buat. Last minute tu pun tambah lagi. Memang banyak lah. Taklah strawberry ke? Oh, anak-anak ni tak suka strawberry ni. Tahulah apa eh, bunyi strawberry kat memang hilir. Tahulah apa, memang daripada dulu lagi. Kalau bunyi strawberry, hilir lah. Bukit ulu hilir. Letak buah usah sikit. Gitu dah. Jangan bagi, kita nak rekod kek ni, jangan bagi, cuba makan tak apa? Kita nak rekod kek ni, jangan bagi bono, jangan, macam meh gitu dek. Kena cakna sikit lah. Nak rekod-rekod ni, kena cakna sikit. Kalau akak duduk kat Kelantan pun mesti grek sebab murah tu. Ish, murah sangat lah. Memang tak kira apa. Sebab tu orang okay, ada sampai 5 butir yo grek. Sebab apa? Sebabnya memang murah sangat. Kenapa tu? Sudah berkolong. Tapi tak apa lagi kita aja. Buat molek dah, molek. Nak buat ni kena tak nampak ya tu. Tak nampak. Sebab apa? Sebabnya jadi potong ni. Pasti bagi kosong ni. Gitu deh. Ayo ni buat slow dulu ni. Sambil kata buat slow lah. Kalau dia kata ni banyak kecik lah ni deh. Memang pun. Sebab saya nak you all faham step ni. Sebab saya nak you all buat tu biar jadi. Bukan kata buat tu ala kadar aja tak sih gitu deh.
Okey, siap. PJJ single tu resepi tak ada. Mana layer tak ada. Tak buat lagi. Mana layer. Okey, patutnya kata kena belajar belakang. Ni kita pakai butter cream sebab kita nak tulis Kita nak tulis sebab kalau kristal banyak-banyak tak recommended kalau kita pakai kita pakai fondant sebab nampak kebolokan di situ leh. Kebolokan. So cara dia dari adjust sikit. Fresh siapa fresh cream yang dengan butter cream cheese. Yo kalau macam red velvet memang kita pakai bukan pakai cake spun. Lepas tu bukan pakai buttercream. Dia memang pakai cream cheese campur dengan fresh cream. Sebab kita campur fresh cream sebab untuk nak bagi dia rasa aiskrim tu dan kita tak nak bagi dia slack. Sebab kalau overall ataupun fully cream cheese dia akan jadi macam muak sikit sebab dia banyak sangat. Sebab kita buat totally cream cheese, so dia jadi muak. So cara dia ataupun alternatif yang lain adalah kita campurkan dengan fresh cream. Itu tadi. Selamat pagi, selamat pagi. Hari dah tak? Hari sudah. Saya masuk dia buat hari ni. Siap. Fresh cream boleh tahan berapa lama sis bila dah buka? Dia dah lepas sebulan dua bulan ke lagi. Ada masalah sebab kita masuk ke dalam freezer. Nanti nak guna baru kita putar Kita kalau tak guna letak dalam freezer. Tak ada masalah. Yang belum putar lagi lah. Yang dah putar, balance yang dah putar tak boleh masuk dalam freezer. Letak dalam peti biasa. Hak tu boleh lah dalam seminggu boleh lagi lah. Okey, siap. Alright, sudah siap saya punya kek red velvet. Hai, selamat hari raya, selamat hari raya. Okey, balance kita punya ni kena tutup ah. Kena tutup. Ini kita boleh guna untuk esok. Saya kalau macam cheese blender memang semua ada dekat dari peti saya, dari freezer saya memang ada. Ni sebab tak ada lah. So senanglah kalau ada orang nak sebab selasa orang beli 10, 20 lalu So kalau ada tu senang. Kalau tak ada tu kena kompak balik. Harga dia 100 lebih. Yang ni memang harga 100 lebih. 100 plus plus. Sebab yang ni scale lebih ni. Sebab yang ni kek premium. Yang ni memang bukan kek spun. Kek red velvet spun. Yang lain. Lain.
Oh, ni kita letak dalam peti biasa. Oh, ni budak peti biasa. Selamat Hari Raya, Nori. Selamat Hari Raya. Ini kita boleh peti dulu. Kali Mek Ayah ambil sebab saya tak boleh nak letak daerah. Mek Ayah boleh sebab saya buat nama dia, okay? Untuk letak daerah. Sebab ini kita akan letak ke... mana ni? Bakar baru sila. Ini ni... ayahnya ni beku tak apa lagi. Ha, bukan sekali lebih ni. Dua kali lebih ni. Dua kali lebih. Oh. Oh, seram pula. Oh, ni ni kita boleh simpan. Okey, contohlah kalau you all punya, you all ada ke apa? You all ada susu ni ke? Susu ni dia kalau dia buka dia tak dalam. Ngerti? Dia bila kita dah buka, dia tak tahan lama. So, susu ni nak bagi tahan lama, dia kena letak dalam freezer, eh? Haa, letak dalam freezer. Okey, letak dalam freezer. Susu, tak kira lah susu segar ke, susu susu full cream macam ni ke, letak dalam freezer, eh? Kalau nak guna, buat keluar, dia akan back dalam balik. Dia kocok-kocok sikit. Buat suka dengan kita... buat susu anak, eh, kacak gitu. Ha, gitu, eh, kacak. Ah, so dia akan, dia jangan bimbing, dia tak akan masak. Tapi kalau you all letak dalam peti biasa, dia akan cepat masak, eh. You dah buka, dia akan cepat masam. So cara dia, sebab benda ni macam saya jarang guna untuk minum-minum gitu. Ah, so kalau banyak lagi balance, letak dalam freezer, eh. Ha, ni. Okey. Dia ada nak tengok kau tu. Nego tu boleh sangatlah nak nego. Buatlah. Eh, kalau macam 10 bekal, kalau you awak RM5, mana-mari dah RM50 je. 10 bekal ya yang jual sehari. RM50 weh. Lah ni musim-musim Covid ni nak nego pun tak leh, nak buka kedai pun tak leh. 10 bekal ya sehari jual. RM50 dah. You awak bayangkan kalau 30 hari. Tak kau 1500 dah dapat. Ha. So you all jangan ada kata, eh, saya tak ada duit lah, tak ada duit lah. You all boleh buat anisiatif lain lah. Gunakan anisiatif yang lain. Jangan jadikan itu satu, kata satu isu lah. Nak guna coklat. Pelik-pelik lah tu. Oh, lembut gila. Oh, lembut. Lembut ni. Baru tahu susu segar boleh simpan dalam freezer. Boleh. Sebab susu segar ni tak tahan lama. Kalau you all letak luar,
seperti biasa. Itu dah lama juga. Habis cekak 2 minggu. Lepas tu dia jadi berkelodok. Bawah dia tu, bawah dah kotak ni, dia jadi berkelodok gitu. Lepas tu kita pun buka. Kita buka gini, kita pun siu. Musuh lah. Ha, tak boleh guna dah. Kali tak bang macam ni sampai saya tu tak ada freezer. Lama dah ni dekat sebulan tu. Tak apa. Ha, so benda ni, kita nak tahan lama letak dalam freezer. Walaupun memang dia kerap. Tapi kita nak guna tu, kita keluarlah letak dalam peti biasa. Contohlah kita nak guna esok eh. Esok pagi. So malam ni, ni letak dalam peti biasa tu. Dia ke jadi berair lah. Dia ke ni lah. Beg terlalu balik. Oh, gitu lah kata. Awak mudah-mudah je. Ayah perut mudah-mudah ni. Pastikan kena buat lembut. Kek kena buat lembut. Kalau kek kerah keko ke, ya Allah. Tak tahulah nak kata ya. Tak tahu. Nak pergi kat lelaki kat gambut. Tak tahu nak kata. Nak pergi kat lelaki pun tak gambut. Nak pergi kata dia. Dia kata nak pergi kat lain. Nak pergi kat lelaki kat gambut. Nak kata dia. Dia kata dia, Allah, bui buat comel-comel kat orang lain, bui buat kerah kat kita. Haa, gitu deh. Haa. Aduh. Fresh cream pun boleh letak freezer juga kalau yang dah buka. Yang dah buka, belum putar lagi. Kita buka, contohlah kita buka eh. Dalam satu kotak ni, contohlah ni fresh cream. Kita buka dah. Lepas tu, kita pun ambil sikit tu, kita pun pergi putar eh. Ada banyak lagi ke? Hak ni, ni boleh letak freezer. Tapi kalau hak dah putar macam tadi eh, tak boleh letak freezer. Dia kena letak peti biasa. Kalau letak freezer, dia jadi berketul-ketul. So, kalau bila berketul-ketul, kita punya adunan kita, bila kita nak dekor kek, uduh enak wayak kok ge. Ha. Uduh. Fresh cream kok belum putar, boleh letak dalam freezer. Nak bagi teh lama. Buka saya apa? Saya buat biasa saya buat 250. 25 SQ 250. Lah ni kan buka sama-sama dah. Yo aku lagi beli kat kedai plastik macam-macam ada. Kalau kat Tesco juga mati plastik juga. Allah gila rasa. Nak beli belako. Boleh nak oh kata gila. Kalau pergi masuk yang kedai dia tu. Tak tahu nak pilih nak mana. Sebab apa? Sebab macam-macam ada. Ini
nanti esok kita kita wakil lah esok kita wakil untuk nak buat cheese melele ni. Esok saya tunjuk dekat you orang. Orang mana hok-hok tak reti langsung lah. Kalau tak reti langsung boleh masuk join saya punya lah pagi esok. Pagi esok pukul 9:30 lah. Kita akan back turun balik lah. Sebab esok pun masuk kerja dah. Hari ni ni saya buat santai-santai lah ni. Sambil-sambil nak perkenalkan. Sebab nak oyaknya benda ni tak susah pun. Senang saja. Kalau ia dah putar, balance banyak lagi. Nak buat macam mana ia raya baru ni banyak pulak balance-nya. Kalau ia dah putar, balance banyak lagi. Okey agak. Wakil saya kekek lah. Kan, okay? Ataupun akak buat guna balance tu untuk buat cheese meleleh pun boleh. Boleh? Akak dah bulat. Okey, akak dah putar kan? Okay? Akak punya... apa tu? Fresh cream tu ke? Lepas tu dia jadi macam macam tadi ke? Comel molek. So akak ambil benda tu kalau akak tak sedap malah lah. Deku kek tu ke? Baru ni pun deku kek banyak dah. Akak pun boleh buat lah cheese meleleh campur dengan hot balance tu pun boleh. Sebab lama-lama pun dia tak boleh buat. Sebab dia nanti jadi berair. Gitu deh. Kalau ni dah saya letak dalam freezer. Kalau tak letak dalam freezer tak boleh gini ni. Masih, bau masih. Ini televisor ni. Supaya rasa kek. Kenapa ni? Sebab apa kena spray air? Ha, air sebab kita nak kekalkan kelembutan kita punya kek. So kita kek kita dah lembut dah. Cuma kita nak biar kek kita jadi lembut. So bila nak biar jadi lembut lagi, walaupun rutuk sebab itulah saya kata benda ni tak pelik kalau kita letak dalam peti freezer 3-4-5 ni boleh pun tak ada masalah. Dia tak kena jadi kekal. Sebab kek kita memang lembut. So bila lembut kita pun spray lagi. Memang ia akan lembut. Mana dia akan jadi kuah sedap. Dia macam cari saya tu dah buat. You buat-buat-buat letak dalam freezer. Jadi gara. Sama juga you buat Hokkaido pun gitu juga. Hokkaido tu you buat. Lepas tu kalau you join saya punya lalu kena promo okay, saya punya PJJ. Buat siap-siap lalu. Inti kau you jangan bimbang. Sebab kita letak dalam freezer tak ada masalah. So you letak lalu di titi Hokkaido tu letak dalam peti. Dalam freezer. Kan awak saja. Yang ini bimbing. Nak ubah kau dress tak sikit deh. Saya nak belajar 3 resipi sekali. Kenapa nak belajar 3 resipi tu? 3 resipi tu. Tak ni tu ke? Kau kata dia kata deh. Tak pelik benda ni. Nak nego ke? Kau kata. Ngerti. Kalau you all kata tak ada duit, inilah what nak buat duit. Kalau you all kata saya tak ada duit dalam ni, moga tak boleh nak kerja kedai market, tak boleh nak, tak boleh nak, orang kata, tak boleh nak bantah kau, moga kau fikir. Inilah benda boleh buat duit. Tak senang kok sekarang orang ni nak special sikit. Sebab anak dia melau-lau, you nak okay, you nak cheese melalui. Tak masalah lah ni, nak cheese melalui saya buat. Dia tak siap kedah. Baru kot ni. Ceritanya tak berapa nak haji mana saya buat ni. Baru kot ni. Nak kot saya buat, tak siap kedah. So kita bagi special lah dia sebab ada lagi topi coklat ni. Ni topi coklat ni, nampak ni. Ni topi coklat ni, promo juga PJJ ni. You all belajar ke coklat mo, topi coklat tak ada. Sebab saya tak buat sekali. Sebab apa? Sebab saya tak nak you all pening. So you all kata benda tu dalam satu PJJ ada hok ni juga. Ada hok ni deh. So topi coklat ni, ni topi coklat biasa saya buat, nampak.
sinawanawi sirimoti. Dia tidak rasa setengah hari dia buat buat apa saya tak tahulah. Dia jadi meminyok, dia jadi macam tak sinar. Tapi you all boleh tengoklah saya punya banyak air dah ni. Banyak air dah ni. Sebelum raya lagi buat ni, buat dua adun. Oh, masa LPJT ekonomi. Ha. Tak nak buat sikit aku. Ha. Kalau you all kata saya, kenapa saya buat topi coklat? Tak. Sebab tu nak masuk dalam ni. Sebab dia. Sebab dia. No. Okay. Kalau you all tanya, kenapa saya punya, orang kata, sinar molek jadi gini. Macam mana nak buat? Senang sangat. Senang. Sebab tu nak campur ni. Sebab apa? Sebabnya sedap. Sebabnya tu budak ni hok lalu ni nak kek cis meleleh ni biar you makan berselera ni. Hok you nak cis meleleh ni kek yang kita letak dalam freezer bila nak buat cis meleleh tu kena bakar bak tak air bakar sebab kita dah bakar dah. Tak air bakar siap dah lah. Kionyo gini deh. Kalau contohlah, okey, contohlah kak kata saya nak buat kek dulu. Ha, nak buat kek dulu. Lepas tu aku buatlah kek. Wak. Letak lalu dalam bekas gini. Kerak-kerak lalu macam esok saya aku tunjuk. Nanti esok saya aku tunjuk one by one. Buat kek ni jangan ditunggu biar gitu terdedah. No. Kita tak buat kerja lagu tu deh. Pastikan buat kerja biar buat sampai siap. So saya tajam you all buat benda ni sampai siap. Sebab benda ni you all kata saya tak ada duit. Hak ni lah boleh buat jadi duit. Haa gitu dek. Okey. Buat lalu si ajar tak air bakar. Jom muka kita itu dah. Tak. Haa nama ni hak ni pula. Haslok lah aku. Nama nak mula-mula nak hak ni buat hari tu dulu. Haa maaf pula lah. Nak buat begini lah dek. Ni dia kata ha saya nak hak-hak ni. Bodoh yo tak tahu apa. Dia nak otak tu je. Ha. Sedap topi coklat. Mari. Ni kalau buat kek ni tu kata peti saya buatlah sebutir lagi kek coklat eh. Boleh buat lagi ni sebutir. Dua sebutir boleh lagi. Sebutir lagi boleh buat gini ke. Butir boleh lagi nak apa ni. Kalau awak kecil pun boleh buat butir. Ha, tak ada masalah okey. Bagi juga. Nak ke bagi. Bila kelang akan itu? Kalau untuk PJJ tu, kalau hari ni hati saya agak pro, so boleh masuk lalu dah. Kalau untuk PJJ untuk single, saya tak ada buat live. Cuma ada juga relay dalam tu yang kita akan masukkan. Untuk nak bagi you all faham one by one. So, you all boleh buat ikut tu je. You all boleh kata join untuk sekarang ni promo saya punya PJJ. Boleh kata hati saya approve. Masuk tu boleh buat lalu. Kalau ada barang-barang, boleh buat lalu. Tak ada masalah. Kalau masalahnya kita sebab kita ada malah. Ha gitu deh. Kalau rajin buat lalu boleh buat piti lalu. Ha gitu. Okey, Nori ajar cara buat topi coklat yang di Cimolek tu. Saya dah main lepas saya ajar. Nori saya ajar juga main lepas. Ni mati. Tanya orang yang join saya punya guru ekonomi main lepas. Sebab main lepas saya buat dua kata dua ting saya pakai ni teh susu cair saya buat ni banyak dua kali ganda ni. Tapi you tengok dia walaupun dua kali ganda benda ni lembek dik nampak tu kata tai gini lah somenyo kita buat topping je kelak letak atas tu jambe berhatilah kata ni berhati. Apa nak boleh je.
ni tak sedap pun padahal. Sebab apa kita letak dalam freezer? Sebab dia ais kering. Bila ais kering, kita letak dalam freezer, dia lagi sedap sebenarnya. Serius. Lagi sedap. Ni pun, ni tak payah. Ni kita ais yang awak dah. Letak dalam freezer lah. Kan kering lah. Tak boleh nak buat esok ni. Saya pun nak topak juga ni. Sebab apa? Sebab tak ada dah. Habis dah. Akak join tak saya punya ekonomi? Akak join tak saya punya PJJ ekonomi? Kalau akak join, akak boleh tengok saya punya live minggu lepas. Minggu lepas ada. Akak tengok je one by one. Saya tunjuk dekat akak, saya tunjuk dari tu one by one. Start mula-mula sampai habis. Saya tunjuk cara nak buat topi ni. Tapi topi ni banyak. Sebab saya ada seorang tu dia tak reti nak buat anggaran bila kita nak buat topi banyak. So saya ajar you all one by one. Ha. Tak tinggal lah pendek kak. Sebabnya kek saja kalau topi tak ada tak gerak. Tak gerak. Ha, kita kena ada topi juga. Kalau tak, gitu. Kek cheese lele dalam bekas kecil-kecil tu boleh tahan berapa lama dalam freezer? Saya pernah letak dalam freezer 5 bulan. Saya letak. Tak ada masalah. Saya pun takut juga kan. Hari tu, banyaklah. Saya wak-wak-wak. Lepas tu, saya letak je lah. Kadang-kadang saya bagi kalau orang order kek premium kau kek besar kau saya bagilah. Sebutir kau, dua butir kau. Kalau saya bagi. Sebab apa? Sebab benda ni kata tak ada tak rugi pun kalau kita memberi kek. So, hari tu ada balance banyak. Lepas tu sepupu saya yang nak. Sepupu saya yang nak kek. Lepas tu kita pun bagilah. Bagi dia kata, sedap gila. Nak royaknya. Bukan sedap saja, sedap gila. Sedap gila. Dalam chiller seminggu je. Dalam freezer lama. Dalam freezer berbulan-bulan. Dalam chiller seminggu 7 hingga 10 hari gitu je. Sebab chiller dia tak tahan. Dia tak tahan. Dia tahan mentah je. Sebab tu lah kalau you all letak kat kedai, you all kena ambil seminggu-seminggu. Berok. Sebab dia tak tahan. Dia tak tahu. Okey. Orang tak buat bisnes ni, tak tahu nego-go ni, dia tak tahu. Tapi saya boleh royak. Okey. Bila kalau you all nak tahu lama, kalau you all permulaan nak buat bisnes, saya recommend awak ni. Sebab apa? Sebab permulaan, of course, you all tak ada pelanggan lagi. You all tak ada pelanggan. You all nak cari pelanggan nak ambil masa. So, bila nak ambil masa? Daripada hari ke hari. Hari pertama ke hari kedua. Hari kedua ke hari ketiga. Ketiga ke empat, kelima ke enam. So, benda tu ambil masa. Ya lah dah. So, nak cari selamat, you all letak dalam freezer. Dalam masa sama, you all post lah. Setiap hari, you all kena post. Please lah, you all nak dapatkan customer setiap hari, setiap masa. Kalau you all kata, saya post dekat group satu hari, satu kali. Tak cukup, babe. Tak cukup. You all kena post at least 3 kali ataupun 4 kali. Pagi sekali, tengah hari ataupun tengah hari sekali, petang sekali, malam sekali. Baru sedap. You all kena konsisten. Kalau you all nak cari pelanggan, you all kena pastikan benda tu. Permulaan. Kena buat agresif sikit lah. Rajin sikit, right? You all bila orang dah kenal dah, you all tak payah cari pun tak apa. Orang cari you all. Ngerti? Bila orang kenal dah kita, tak ada masalah. Tama-tama kalau you all pandai buat live lagi lah. Buat live lah. Gitu deh. Saya tak pernah buat kek atau biskut. Tak kenal mana-mana behek. Allah kan. Ni nak royaknya. Nak royaknya. Kenal dah tepung gandum. Kalau kalau tak kenal tepung gandum tu, hai, kejut benar ni. Kenal dah tepung gandum. Nah dia tepung gandum. Kenal dah majerin. Kenal ni majerin ni. Kena ada gula. Gula dia ada gula besar sikit, gula kecil sikit. Kita kalau macam buat kek ni, kita pakai gula halus sikit. Kena. Gi dah kat kedai, royak dia nak gula custard. Hot tu je. Nak buat kek pakai gula custard. Hot tu je. Bagi-bagi hot senil orang kata. Tak ngamuk sikit aku. Ya. Kalau you orang kata saya tak senang. Ni nak royak yang tepuk ganda. Tepuk ganda. Kena nak tepuk ganda. Ni tepuk ganda ni. Ha ni tepuk ganda. Nampak tepuk ganda ni? Ni tepuk ganda. Lepas tepuk ganda dia ada macam-macam. Tepuk ganda dia ada macam-macam ni. Boleh pakai mana pun gajah lima. Kalau tempat you all ada cak lima.
boleh. Kalau tepuk tempat you all ada cak gajah, oh boleh. Asal pun nama dia tepuk gajah. Jangan ditukarlah tepuk berah pula. Ha. Ha. Kenal. Ha, kenal tak apa? Beres lagi. Tak ada hal lah tadi. Ha. Kalau kenal deh. Gitu. Ni insya-Allah tak rugi Joy bila jenari dia ajar sampai jadi. Mana tadi tu? Ngerti kau yang ni. Mai nak tunjuk. You all nak tengok PJ juga apa? You all nak tengok saya tunjuk dekat you all PJ juga apa? PJ juga apa? Kalau ekonomi memang you all kalau masuk memang kerja ah. Memang gila ah. Kalau expert orang dah buat dah. Orang buat page, dah buat live apa semua dah. You all nak tengok PJ juga apa? Saya nak tunjuk dekat you all sebab ada kata oh tak pandai nak buat. Serius, orang yang masuk tu bukannya orang pandai sis. Hok tak pandai sikit abu. Hok tak tahu. Gos karo. Tak tahu. Ha. Tak tahu. Tapi saya tunjuk dekat you all okey gini one by one. Okey ni kena guna gini. Tengoklah follow one by one aja. Aduh senangnya. Pijak jekik, pijak jekik kerami. Boleh. Boleh nak tunjuk. Tak ada hal. Boleh. Ekonomi. Ekonomi deh. Ya. Cik anak sekurung betah banyak sangat. Banyak. Terlampau banyak lah. Okey. Ni. Okey. Ni apa? Ha. Nampak ni. Assalamualaikum cikgu dan Tinori. Alhamdulillah dapat deko duit tarik tema Batman. Terima kasih atas ilmu yang diberi kek coklat mall. Ha. Nampak ni dia buat ni. Bila bahagian ni jadi atas ni automatik kita boleh pergi cari bercocok-cocok lagu tu juga. Ha. Tahu dok ni comel-comel lah. Nampak ni. Ha. Ni Akak Suhila Osman ni follow saya lama gila doh. Follow saya tahu doh Akak Suhila Osman ni. Follow saya. Memang dia dulu memang tak pandai lah. Serius lah. Memang kata benda-benda lagu ni dia ambil masa sis. Tapi dia follow saya, dia rajin tengok live saya, dia sentiasa join saya punya kelas apa semua ke. Tengok ni. Jadi you all pernah terfikir daripada dulu awak tak rajin buat, tak reti pun, tak ada patak sibuk, tiba-tiba boleh jadi sebutir lagu ni. Supaya memang kedah dah malah lebih lagi. Ha. Tahu dah. Kenapa ni boleh buat cupcake? Tengok macam-macam ada warna-warni. Cupcake coklat mousse memang terbaik. Thank you Nori. You all boleh buat pelbagai. Serius. Ha, ni saya buat ni minggu lepas. Ha, ni topi coklat in the house ni. Ha, ni memang saya tunjuk one by one lah. Ha, ni buat malam hari sini minggu lepas. Serius. Tak nak buat. Sikit abuk. Mana lagi? Banyak sebab raya okey dia orang tak ada nak puh. Ni saya tunjuk pengiraan, kaki. You all nak nego kaki pun boleh. Tak ada masalah. Tahu dok? Ya Allah, wakbar. Benda bari ada belakang dah sini. You all screw je. Tengok tangan saya. Main screw lagu ni. You all pun screw lagu ni lah. You all screw je. Ha, nampak ni. Ni kek-kek yang customer order. Ha. You all join saya punya BJJ RM9 je. Lah ni promo single RM9. You all alangkah benda ni you all boleh bayar tak?
seminggu depan, make contoh hari ni you join. Minggu depan ni you boleh buat lagu ni dah. Kalau you practice, you buat betul-betul, follow je step yang saya share, yang saya ajar, yang saya tunjuk. InsyaAllah benda ni tidak mustahil. Dengan izin dia juga. Tengok ni kik, macam-macam lah. Tak boleh nak oyak lah. Sebab apa? Sebabnya you kena buat. Baru you tahu. Haa. Antara kek yang ditempah bulan ni, alhamdulillah, thank you Nori. Banyak ilmu yang diperoleh dalam grup ni. Haa, ya Allah, akbar. Tahulah. Memang kata noyaknya saya boleh ajar tim saya hok tak reti sikit abuk. InsyaAllah. Orang lain pun InsyaAllah saya kata saya tunjuk dengan mudah lah. Sebab benda tu memang saya tunjuk one by one. Memang hasil kerja saya. Bukan saya ciplak dengan orang lain lepas tu saya nak dapat keuntungan dok. Niat saya untuk bantu you all. Sebab tu lah orang kata saya ajar you all one by one. Saya ajar you all one by one. Okay. PJJ nak join boleh. You pilih lah. Kalau macam saya, you open banyak-banyak lah. PJJ single ke banyak sangat tau dok. Kita dah pecahkan dok. So you pilih nak mana? Dia ada cake coklat mousse. Dia ada cake red velvet, carrot, marble, butter, cottage cheese, Hokkaido, prune, lagi brownies. So you all boleh pilih mana-mana yang you all nak. Mana-mana yang you all rasa, eh aku kena belajar ni, aku nak belajar hak ni. Aku nak sebab anak aku minta kek ni. Suami aku minta kek ni tapi aku tak jumpa lagi resepi ataupun kek yang sesedap, yang orang kata, yang sedap jual kat kedai, aku nak try buat. So, tunjukkan kemahiran, tunjukkan benda ni dekat anak-anak kita, dekat suami kita, inilah masanya. Barulah kita tunjukkan dekat khalayak ramai yang lain. Dengan kelompok yang kecil dulu, barulah kita luaskan benda ni dekat orang lain. Hey. Ha, bila kita benda ni, kita dah ada keyakinan dalam diri kita, ada semangat daripada anak-anak kita. Sedapnya ibu, ya Allah, ibu. Ibu sedap gila akik ni. Pero, you all bayangkan macam mana perasaan you all bila anak-anak kata lagu tu. Sedap gila tak lagi jumpa. Anak awak 2 tahun, anak awak 3 tahun berkata kat kita macam tu. Apa perasaan you all? Hey, kebah kata ni. Ha. Ini kan pula di luar lagi, masyarakat di luar lagi kata, eh kekmu memang the best lah. Kekmu memang terbaik. Kekmu memang tak ada orang lain dah. Aku memang akan setia denganmu. Aku akan beli denganmu sampai bila-bila. Kalau orang lagu ni, you all jagalah dia betul-betul. Sebab apa? Sebab dia akan setia dengan kita sampai bila-bila. Dia tak akan cari orang lain dah. Seriously. Itu pengalaman saya. Pero, benda-benda sedap ni, orang tak akan cari orang lain. Sebab apa? Sebab dia akan cari tempat lain dan tak akan sesama. Sebab apa? Sebab resepi lain. Air tangan lain. So, benda of course lain. Ha, saya pernah banyak dah saya punya jumpa customer saya. Anak dia sampai tak nak makan. Sebab dia beli mak dia. Sebab duduk jauh. Duduk jauh ke? Duduk PCB tu. Duduk PCB. So, you nak mari rumah saya ni memang jauh lah ke? Ha, nak mari Kota Baru ni jauh lah juga. Dia malah nak cari Kota Baru. Mana nak mari nak order dengan saya? Sebab kena mari ambil. Ha, sebab biasa memang dia mari ambil. Tapi dia pun kata, tak apalah belilah dekat-dekat. Belilah malahlah nak cari ke? Dia pun buat balik dekat anak dia. Memang sama. Kek nampak sama, kek coklat mousse dia beli juga. Sebab anak dia memang sedap gila, dia kata. Kek coklat mousse yang kawan ibu buat, dia kata gitu. Ha, so, dia pun belilah tempat lain. Dia beli tempat lain, dia orang kelik. Dia pun makan ke anak dia. Anak dia, dia kata. Okay. Ibu tipu. Ini bukan ibu beli tempat sekala. Nak rayaknya. Dia mana rasa lah. Macam tu pun anak buah saya kot. Gitu kot. Sama juga anak buah saya pun. Dia tak jangit lah kalau dia kata toksik. Tak nak yang ni, tak sedap ni. Tak usah lah. Kita puak lah. Kita buat ke apa-apa. Tak lah ye. Noyaknya. Ibu tipu. Ibu, ini bukan tempat ibu beli dekat kawan ibu. Ni beli tempat lain. Patut ibu dia tanyalah kenapa kata gitu. Sama je ni. Tak sama.
dimain dengan anak dia, dia petunjuk dia yang ni lah. Hak ni lah. Oh, dia kata tu, apa tu, nak beli sini, nak beli sini. Lepas tu, lepas tu dia pun kerak air. Dia kerak, dia kata, ni baru tu. Nak ayaknya. Bila air tangir tak sama, resepi tak sama, buat gila dekat anakmu pun. Tak sah lah. Gitu dek. Tak sama. Banyak saya temu tau. Banyak saya temu. Sebab itulah saya jadi semangatnya aku nak buat. Semangatnya aku nak share dekat orang. Semangatnya aku nak bantu orang. Nak royaknya. Aku pun daripada bawah juga. Aku pun tak reti juga buat kek. Tapi apa aku boleh buat? Kenapa tim aku yang tak pandai buat. Pandai buat tak sampai satu bulan dah pandai semua. Tak pandai semua. Tak pandai. Dia tak pandai. Memang tak pandai. Tapi tak sampai sebulan saya ajar. Pandai semua. Gitu deh. BJJ single tu resepi single ke atau belajar face to face dengan Noris? Resepi single ada belaka sis. Jangan bimbang. Saya buat BJJ saya. Walaupun kata benda tu ada live dengan saya. Real live beda. Kata live daripada saya punya BJJ masuk dalam tu. Beda. Cuma perbezaan saya punya PJJ ekonomi premium expert ada live setiap minggu. Cuma single PJJ tak ada. Cuma saya masukkan juga yang single yang live yang ada dan lepas saya masukkan dalam single. Gitu baik dong. Tapi jangan bimbang. Benda tu you all like Allah. Benda kata kita ajar one by one. Tak tinggal sikit abuk. Tak tinggal sikit abuk. Kata ni. You jangan percaya saya. Jangan percaya saya. Tapi buat je. Kalau orang ni tak percaya orang ni tu saya ke. Okay? Masakan, you boleh tengok saya punya PJJ ekonomi saya. Berapa ratus. Dah lebih 5,000 dah orang okay, join saya punya PJJ sis. Lebih 5,000. Tahu dah. Dah buat dah income. Dah buat macam-macam dah. Alhamdulillah. Saya pun kata saya bersyukur. Dengan apa yang saya share, orang dapat terima, orang faham apa yang saya share. Walaupun saya kata lorak Kelantan, kalau saya tak berok. Tapi orang faham benda tu. Orang suka apa yang saya share, apa yang saya tunjuk. So, benda tu sampailah. Bila sampai, saya happy sebab you all dapat buat dengan mudah, dengan senang. Dapat bahagiakan family. Itu dah cukup dah. Dah cukup dah. Alhamdulillah dah cukup nikmat dah kata. Nori, kenapa nak join? Saya minat beki-beki ni. Tapi tak ada ilmu yang betul. Boleh. Ada ilmu dulu, cari dulu. Ilmu faham dulu. InsyaAllah benda tu sangat mudah, sangat senang. Pergi cari bahaya-bahaya. Lepas tu buat je. Gitu je. Orang kata ni. Betul tak rugi masuk BJJ Noris? Betul. Anak selaku saya kalau beli kek coklat mau tak makan. Kalau saya buat resepi Noris, memang habis makan. Ngerti. Banyak dah saya terima. Terutamanya anak buah saya lah. Anak buah saya tu dia jenis cewek sikit. Dia jenis cewek eh. So kalau macam dia tengok juga ah, kek-kek ni dia tengok, biskut dia tengok. Jangan anak buah saya. Kalau kata tengok juga okey. Tengok juga. Lepas tu dia pun dia tengok dia makan. Okey, boleh terima. Duduk dengan dia lah. Tapi kalau dia tak nak terima, dia kata lalu dah tak sedap. Dia kata lalu dah. Budak ni jangan, dia tak nipu. Kalau suami ni dia nak jaga hati kita. Tapi kalau budak ni dia lalu tak sedap. Kena tetek lalu orang kata. Tetek lalu. Ni letak dalam peti dulu lah, freezer dulu lah. Esok saya tunjuk one by one lah. Esok insyaAllah saya akan tunjuk one by one. You all yang mana yang kata tak ada duit tu, ni lah benda boleh buat duit. Kalau you kata saya tak ada duit, ni lah benda boleh buat duit. Kalau you kata saya ni boleh share lah. You kalau ada dua beradik, share lah. Apa yang share? Sorang buat, sorang je jual. Apa yang tak? Sorang je buat marketing, sorang je buat production. Gitulah. Susah, orang kata susah senang bersama-sama. Macam saya, susah senang saya sorang. Saya yang hadap. Mula-mula. So benda tu orang kata saya dah lalui dah benda tu. Saya dah lalui dah, dah hadapi dah. So you all kata saya nak permudahkan you all. Saya tak nak you all susahkan macam saya dulu pun saya buat tak jadi, buat-buat tak jadi. Tak ada orang bantu.
tak ada kita tanya orang apa orang tak. Orang tak boleh nak bagi secret tu. Ha, gila bagi panik. Ha, aku boleh buat duit, dia tu tak boleh buat duit. Sedangkan rezeki Allah yang bagi. Ha, orang Allah yang bagi ke rezeki tu. Kita jangan menindakkan benda tu. Bagi orang kata the more you give, the more you get. InsyaAllah. Alright. Nak dekat persatu dah. Nak balik pun puas lah. Betul tu, masuk bijak Januari akak dah buat kek birthday dan dapat sambutan dari kawan-kawan. Alhamdulillah. Tu kata dia. Ha. Buat je. Kalau you all, you all pakat lah. Oh, nak orang, saya pun nak tolong you all tahu dah. You all pakat lah. Kalau you all kata, saya ni tak pandai. Saya just pandai marketing je. Saya pandai buat, nak promote-promote saya pandai. So, you all pakat lah. Contohlah kakak you all tak pandai benda ni. Tapi tak reti nak promote. You all je tolong promote. Haa. Ya tak? You all tolong promote. You all, kakak you all yang je buat. Why not? Kita bantu each other. Fair tak? Bantu-bantu. Gitu deh. Akak nak tambah lagi PJJ single. Dah great single. 3 single PJJ. Oh, 3 tambah lagi. Alhamdulillah. Tak rugi pun. Tidak rugi pun. Ilmu ni kita boleh cari. Ilmu ni kita boleh. Daripada kita kata buat benda-benda koksir. Benda-benda yang kata yang boleh membazir. Benda ni you all invest, you all boleh tambah lagi. Tambah duit weh, buat duit. Buat duit di rumah. Tahu dah. You all pun, please lah buka you all punya mindset you all. Buat kat rumah. Saya pun duduk dari rumah ni. Duduk dari rumah. Ngerti dari rumah je. Tak payah nak. Tahulah, saya kata jangan duk fikir benda tu complicated. Benda tu kata senang je. Kita je merumitkan. Betul tak? Kita je memayuhkan buat benda tu. Benda tu senang je. Learn ni semua online. So gunakan platform online tu. Gitu dek. PJJ Cookie pun akak join setia bersama Nori. Thank you so much kak. Nori nak join kerana ni. Aha. Macam ada agent nombor 4. Lain-lain. Macam ada. Saya ada agent. Saya ada agent yang handle PJJ. So, you jangan bimbang. Kalau macam nak buat payment tu, pastikan nama Noris niaga. Pastikan nama Noris niaga. Kalau nama personal, no. Itu mungkin scammer ke apa. Pastikan you all nak buat payment tu, pastikan saya punya nama bank tu Noris. Ada Noris niaga. Faham tak? Noris niaga. So, you all boleh transfer lah. Kalau benda tu, kalau nombor bank tu, personal, nama selain Nori, jangan transfer. Itu scammer ko, nipu ko. Jangan please alert benda tu deh. Please alert. Gitu. Okay. Tidak rugi ikut PJJ kat Nori. Banyak ilmu yang kita dapat. Semua resipi kat Nori siap-siap belakang. Buat sampai jadi. Yes. Buat sampai jadi. Tak jadi, kita bantu. Buat lagi. Ha, gitu deh. Okay. Saya pun nak nyipan nak balik. Nak menyipan nak balik dah. Oh, pukul 1 dah. Alright. Kita jumpa esok pagi lah pula. Esok pagi dah kita jumpa. Esok pagi kita jumpa. Esok saya nak buat cukup ni. Wah. Esok saya nak buat, saya nak share dekat you all macam mana nak tambah duit. Bukan nak kurang duit, nak tambah duit. Macam mana nak buat dengan bisnes bakery ni. Esok saya share dekat you all. Esok saya share dekat you all Hai Nori, saya dah daftar untuk PJJ. Mohon agent check ya WhatsApp saya. Nanti agent
check sub email. Nanti aja check, lepas tu team nanti aja saya akan bagi kat team saya Ain. So Ain yang akan uruskan semua, Ain yang akan approve you all. So bila approve tu tengok dulu mula-mula deh. Tengok dulu saya punya PJJ. Tengok dulu, faham dulu, baru pergi cari bahagian. Bila cari bahagian tu tak, dah pehel dah, boleh buat. Haa, gitu deh. Bila buat tu, bahagian jadi kau tak jadi kau, tunjuk. Adek, tunjuk je tak ada masalah. Saya menerima je kalau you all join saya punya PJJ. Kalau ni tak jadi, kalau ni tak jadi, so saya nak bantu you all. Walau kata saya tak nak biarkan macam tu je, saya akan bantu you all. So tunjuk je. Kalau buat benda tu tak jadi, tunjuk tak jadi. Kalau buat benda tu jadi, tunjuk jadi. Ha, gitu deh. So saya terima je. Saya terima je sebab saya nak bantu you all seikhlas hati saya untuk you all jana pendapatan, untuk you all kata boleh buat kat rumah, boleh buat untuk anak-anak, suami, boleh dalam masa sama boleh buat income. Ha, gitu deh. Dulu kampung pun boleh. You all duduk mana? Cikgu kau duduk, Pahala kau duduk. Duduklah mana-mana pun tak ada masalah. Bagi saya tak pelik lah you all duduk ulu kau, hilir kau, utara kau, selatan kau, timur kau, barat kau. Duduklah mana-mana pun, rezeki Allah itu pasti. Janji kita berusaha. Alright. So okeylah, saya nak undur diri dulu. Terima kasih semua yang luangkan masa dengan saya. Lama saya buat live ni dek. Okay, saya pun memohon maaf lah kalau ada kasar bahasa, you all rasa ko minta maaf banyak-banyak dari ujung rambut sampai ujung kaki. Kata saya pun bukan niat saya untuk kata nak mengguriskan hati ke dok, tapi saya nak you all buka you all punya mindset, you all open you all punya kata kepala otak you all bahawa benda ni boleh buat income, boleh jana pendapatan walaupun duduk di rumah. Alright. So buat molek-molek, insya-Allah rezeki tu akan datang kat kita bila kita kata ikhlaskan hati kita. InsyaAllah rezeki tu tak akan ke mana-mana, akan dapat juga kita bila kita buat, insyaAllah. Right? So jumpa lagi esok, pagi esok saya akan share dekat you all benda ni deh. Kita akan tunjuk dekat you all one by one, step one by one macam mana nak buat. Okay, so kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye-bye.